khabar semua? Apa khabar semua? Apa khabar? Alright, apa khabar semua? Selamat datang. Bagi kita buka pada dah. Tania, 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 welcome. Selamat datang. Ah, uh, dia dengar suara saya dengar Saya tak sure saya setting jap. Sebab saya baru je masukkan setting lagu tersebut. Alright. So apa khabar dan selamat datang. Okey. Bapak ramai yang ready saya yes. Dia kan satu perkara yang uh, menarik dalam bidang financial ialah ulangan. Eh? Satu benda yang menarik dalam bidang uh, financial ialah sebenarnya ialah ulangan. Okay? Alright, satu benda yang <laughs> uh, yang menarik dalam bidang trading ialah ulangan. Okay. Ulangan ni kan, dia ialah bapak kepada segala kepakaran. Okay? Alright. Ulangan ialah dia kui kepada segala bapak iaitu kepakaran. Cuba tulis. Ulangan ialah bapa segala kepakaran. Eh, repetition is mother of skill. Kan, itu mak, ibu kepakaran. Ke Ini bapa kepakaran. Okay, Bapa ke bapa aku. Okay, welcome dan selamat datang. Dan sebelum saya mula, ialah apa khabar semua? Selamat datang. Terima kasih banyak-banyak kerana bersama saya. Thank you so much. Saya Coach Jero. saya merupakan forester sejak uh, 2007. Uh, hingga sekarang telah membantu berpuluh ribu trader secara online offline coaching program seminar yang saya jalankan dan salah satunya terima kasih banyak-banyak iaitu pada Okta bagi tepukan pada Okta kita tepuk okey bagi tepuk alright okey bagi tepuk ya yeah, mother of skill is repetition repetition is mother of skill okey jadi uh, bagi tepukan untuk Okta ada tahniah pada you bagi tepukan ada saya nampak kat sini Amirul Samsudin Asri Rahim Syahril, ni yang saya uh, familiar San Wan Martias uh, Faidi Rusdi Azusani Ayi, welcome Zain uh, Amirul Mario Sazwani Nizam Wan Khairul Sazwani Faidi Nizam Izat here Siva welcome Lukman Ambok Farid Asrosani banyaknya ya? tahniah so kenapa saya kata tahniah ialah kerana dia mengambil fokus dan mengambil komitmen dan mengorbankan jiwa dan tenaga untuk belajar tak semua orang nak belajar. Saya cakap betul, tak semua orang nak belajar. Kan? Kebanyakan orang ialah nak result tapi tak nak ada tindakan. Semua orang nak senang tapi kalau boleh dengan teknik paling malas. Itu satu dua benda yang agak kontradik. Keyword dia lah apa? Kontradik. Dia berlawanan di antara satu sama lain. Ibarat iaitu antara utara dan selatan. Ibarat timur dan barat. Ibarat iaitu kalau magnet tu dia punya yang berlawanan. Kau pernah main dengan magnet kecil-kecil yang berlawanan menolak. Ha, dia benda macam okay? ha, tu. Okey? itu satu benda yang saya. Jadi saya ucapkan tadi. So it's not easy. It's not easy. Sumpah kan sebab nak ulang-ulang-ulang belajar dan juga yang baru nak belajar kan dia akan menjadi perkara yang sebenarnya is not easy untuk kebanyakan orang. Okey berapa ramai yang faham saya? Yes. Ya yeah, effort betul. Betul lagi exactly. Saya sebenarnya saya sedang appreciate dia punya effort. Saya sedang appreciate dia punya commitment. Saya punya appreciate ialah walaupun kita buat ni secara online di atas pasar eh, pasaran. Di atas talian apa tu secara online secara maya tapi you sebenarnya di sana di rumah di tempat kerja semasa ber, apa tu bermandu di mana-mana sekarang berada ialah sedang fokus untuk belajar bagi tempat yang paling gemuruh. <coughs> ya betul, saya betul. Saya sangat ap appreciate dan acknowledge you punya effort pasalnya macam Aziz cakap ialah ramai orang nak kaya tetapi dia malas. Ah, ha, ramai orang nak kaya tapi malas. R ramai nak kaya tapi, malas. So, kalau you rajin tu dah satu tanda yang baik, baiklah. Betul. Sebab you invest masa dan juga usaha. Betul. Saya so, kata betul. Bagi tepukan. Okay. Dan uh, sebelum apa-apa, saya nak tanya pada you. Boleh tak saya nak tanya sikit? Berapa ramai dekat sini hari ini ialah sangat-sangat kosong. Tak tahu apa langsung. Dan nak mulakan belajar, memulakan dalam perjalanan iaitu pasaran kewangan khususnya mata wang asing dan juga komoditi seperti besi emas dan besi perak serta besi hitam seperti minyak. Berapa ramai say yes? Alright, so I can clap. Apa tak boleh pula? Okay, alright. So sekarang ni apa saya nak buat? You macam biasa dengar suara tu. Yeah, so sebab kalau you dah rajin, you datang, saya terus terang saya cakap ialah, ini bukan satu benda yang kecil sebenarnya. Benda yang sangat besar pada saya kerana ialah you ada effort. You ada effort nak fokus dan you ada effort untuk belajar sebenarnya. Tak semua orang yang nak buat dan boleh buat walaupun boleh tapi dia tak nak buat. Ini kerana problem diri, mindset dan juga tindakan dia dan dia mengharap hidup dia berubah tetapi dia buat benda yang sama last kali ialah dia rasa ini nasib dia. Sedangkan kita boleh ubah kita punya result dengan melakukan tindakan, melubah pikiran kita dan juga perasaan kita. Berapa ramai saya? Yes. Okey. Ada yang nak buat revision. Okey, Sanji bagi tepukan untuk Sanji. <coughs> serius, serius. Saya cakap tu terang. Saya cakap tu terang. Ini mungkin you kata brainwash ke ataupun washing machine ke, dish ke. Uh, dishwash ke saya tak ada masalah tapi poin saya utama ialah kita nak cerita dari segi realiti kenapa hidup orang tak berubah kenapa ada setengah orang tu senang je berubah dan kenapa yang tak berubah berubah? <laughs> sebabnya ialah tindakan perasaan dan juga itu pemikiran okey alright saya kali ada je benda baru saya belajar daripada coach. Ya, kena belajar lah. Okay. Ya, yeah, manjadah wanjadah. Siapa yang berusaha pasti jadi. Bukannya manjadah haram jadah. Tak buat apa-apa harap menjadi. Bongok nama dia. Dia kena manjada wajada. Siapa yang berusaha pasti akan berjaya. Akan berlaku bukannya manjada. Haram jadah. Nak, tak buat apa-apa nak kaya. Itu gila nama dia. Alright. Boleh. Alright. So sekarang ni saya nak tanya You ialah berapa ramai sini yang kosong terus. Tak tahu apa langsung. Tolong tuliskan. Berapa lama pengalaman you. Dan you daripada mana. Umur berapa. Itu saja. Dan kita akan mulakan sekarang. Okay. Okay. Okey, boleh kita mulakan eh. So, saya akan mulakan kita punya perjalanan ini iaitu a uh, flu kita. Alright. Okey, saya sedang mencari template yang sesuai. Okey, so kita pergi kepada itu forex section mencari politik dah. Oh, politik macam eh. ramai yang rasa ah Ya, 21 tahun, uh, Shazwan, uh, Aisyah, welcome. Uh, point saya lah sebenarnya, apa yang you belajar ni, dia boleh dipelajari oleh semua orang. <laughs> Itu point saya yang pertama. Okay, so kita pergi ke kita punya slide dulu. Baik. So sekarang ni saya ajar you cheat sheets dalam pasaran kewangan. Okey, pasaran kewangan. Cheat sheet tu maksudnya jalan pintas, jalan sheet. Kalau you main game, maksudnya you ada jalan pintas dia. Ada you masuk kod tertentu dan you boleh masuk dalam jalan pintas dia. So dalam kes ni lah, pasaran kewangan. Umur 38, 50, 50. Saya berbakar baru 3 bulan, umur 49. Okey, very good. Umur 23, tak tahu apa-apa. Dia -apa. kucing, ada invest dan juga loss. Nah, ratakan sama dia. Dan uh, macam mana nak install MT4 dekat laptop. Yes, betul, kosong. Betul. So ini adalah pasaran kewangan cheat -cheat. Tetapi sebelum saya nak menceritakan apa-apa, you kena faham ialah siapa yang patut masuk dalam pasaran kewangan. Nombor satu, ada impian nak jadi nak financial freedom, kebebasan kewangan, time freedom, ada cita-cita nak ada masa yang banyak dan juga dia ada juga iaitu iaitu location freedom. Maknanya di mana-mana. Satu dia ada impian. Kalau you tergolong daripada orang yang ada impian seperti ini, bermaksud ialah you adalah orang yang tepat. Betul? Ada impian nak financial freedom, time freedom dan location freedom dan maksud saja yang kedua ialah you boleh buat apa saja bila-bila masa di mana-mana sahaja. Ah, di mana-mana sahaja kan boleh buat apa saja bila-bila masa di mana-mana sahaja kan mengikut cara ataupun gaya hidup sendiri ha, hidup sendiri so benda ni kena clear jadi maksudnya nombor satu ialah you adalah kategori ada impian nak financial freedom kan ada impian nak time freedom location freedom boleh buat apa saja bila-bila masa di mana-mana sahaja mengikut cara dan juga gaya hidup sendiri yang tentukan so boleh buat apa saja jadi kalau you tengok benda ni sebenarnya kalau yang bagi lah ini adalah jalan salah satu jalan. Ini kerana kalau berbanding kau nak pergi meniaga, kau kena jumpa iaitu bermacam-macam ragam. Contohnya berjumpa third party, siapa third party kau, kau akan jumpa orang yang mungkin kau tak suka, pembekal, pembeli, kau kena ada produk, kau kena belajar marketing produk, kau kena ada overhead, kau kena ada masa peruntukan. Tetapi sekarang ini cukup ada hanya satu telefon sahaja. Okay. So ada satu telefon. Kalau you ada satu telefon, dah boleh trading. Faham tak? Saya nak tanya pada you, berapa ramai yang kat sini dalam telefon dia ada apps Facebook. Ada app Facebook ataupun Instagram. Okay. Siapa yang ada app Facebook atau Instagram? Tak kira pakai Android ataupun menggunakan iPhone. Tak ada masalah. Android atau iPhone tak ada masalah. Kan? Tapi saya nak cerita pada you ialah dari segi kefahaman kalau you ada impian nak financial freedom kalau you ada impian nak sebenarnya lebih jauh lagi dalam hidup you bermaksud inilah sesuai. Kan cakap betul? Inilah sesuai. Faham? So ini adalah yang sesuai. Faham? Okay? So itu adalah bentuk-bentuk untuk you faham macam mana cara dia. Okay? So sekarang ni kita pergi teruskan. Jadi maksudnya kalau you kategori ini bermaksudlah you memang sesuai sangat. Faham tak? Kalau you ada bermaksud ialah You boleh trade forex Satu lagi Okay uh, you, you Ada kata Jeevan kata Dah install and deposit But tak tahu nak trade Ini uh, tempat yang sesuai lah Kalau you tak tahu nak trade Dan sebagainya Pasal malam ini Saya bukan saja mengajar Tetapi saya akan membimbing Bukan saja hari ini Tetapi hari-hari Yang akan datang Okay Boleh Okay So itu adalah Sumbangan Dan juga tanggungjawab dan juga minat saya kalau you tanya coach kalau kau dah hebat sangat kalau kau dah bagus sangat apa kejadahnya? kau berada di sini dan memberi masa yang banyak untuk kita orang mesti kau ni pun tak financial financial freedom untuk pengetahuan you sebenarnya sebenar saya tidak perlu pun buat apa saya buat ni kerana saya hanya semata-mata patient dan juga minat saya saya seronok mengajar kerana selain daripada saya rasa bila saya meninggal ada juga pahala ataupun ada juga jasa yang aku beri kepada orang lain. Kan? Dan ada juga sebenarnya iaitu saya berpendapat iaitu ramai orang perlu diselamatkan daripada benda-benda skim cepat kaya, daripada benda-benda skim cepat kaya, daripada benda-benda yang mungkin merosakkan bangsa, agama dan juga kita punya jati diri. Okay? Boleh I speak English, no English ah. So. This is not Karachi Entertainment, this is no English, right? This is Malay, okay? Malaysia. Okay, so ini adalah yang saya nak bagi tahu, iaitu satu benda kara yang kena jelas. Jadi saya buat ialah kerana saya buat sebagai apa benda saya minat. Sebab tu saya seronok, saya having fun. Faham tak? Saya sebenarnya ada sebenarnya ialah buat benda sebab ramai dekat sini yang sebenarnya buat kerja ataupun buat bisnes semata-mata kerana best, seronok dan hobi dan sebenarnya you tak perlu buat pun. Sebab you dah sampai financial freedom, you dah sampai time freedom dan juga sampai location freedom. Okay, boleh? Alright, so kita pergi di sini. Baik, kita sambung balik kita punya pengurusan kita. So, ada impian financial freedom, time freedom boleh buat apa saja bila masa, di mana saja dan mengikut cara dan gaya hidup sendiri. Dan ketiga ialah, anda yang nak membantu orang lain. Bantu orang lain dari segi macam-macam lah. Dari segi ilmu, kewangan dan juga sokongan. Dalam bentuk pelbagai lah, moral dan lah sebagainya. Ya, yeah, betul? Okay. So, jadi kalau you ada impian ni dah cukup. Dah cukup. Kan? Jadi maksudnya lah, kalau you tanya, Coach, saya ni budak baru belajar, ambil galah tolong jolokkan. Yes. Jadi kalau ikut dari segi sebenarnya Kategori, siapa you sebenarnya tak kisah Satu adalah sama, ada you ni iaitu student, pelajar Maknanya daripada uh, Form 1, ha, ni saya cakap Dia tak boleh register lagi, nak cerita daripada Form 1 Kan, hing Form 1 hingga universiti sesuai lah ha, Sesuai, sebab apa you boleh belajar sambil you belajar sebenarnya ha, Nombor dua ialah orang yang lebih kurang dalam umur Iaitu dalam lebih kurang 22 tahun kan hingga 44 tahun sesuai sangat ini kerana ada modal ada kerjaya ada bisnes dan juga tahu nak uruskan masa dan ketiga ialah bukan 44 tahun sorry 54 tahun ah ha, tak apalah 44 tahun eh 54 tahun okey so yang ketiga ialah you yang 54 55 tahun ke atas kan okay? uh, ada plan untuk iaitu salah satunya iaitu sara diri ataupun kuatkan minda belajar kekal cergas aktif dan berduit. Ha, boleh. Jadi sebenarnya kalau nak cerita kan tak kisah. Faham? Sama air suri rumah ke, kan surah rumah ke, bapak rumah ke, Ha tak kisah Buat rumah ke Tak ada masalah So kalau you ni Ni, ni semua sesuai sebenarnya Cuma untuk case ni Kita ada 18 tahun lah minimum eh, Untuk buka akaun aa, Kerana ini garis panduan Daripada sesetengah broker Faham? Kan? Jadi ini adalah konsep you Jadi kalau you dah kata ni You sangat sesuai Dan mempunyai impian Nak time freedom Financial freedom dan sebagainya Dan ini merupakan Saya nak cerita pada you Lagi satu Ialah dia merupakan jalan insyaAllah Jalan yang memang dah jelas Lagi nyata sebenarnya Maksudnya ialah Ini adalah benda yang you memang dah dalam tangan sebenarnya. Apa maksudnya ialah you dah memang bersedia untuk ke arah yang sepatutnya. Okey, saya bagi satu lagi contoh iaitu memahami dari segi konsep sini. Okey, satu ialah siapa yang betul, -betul masuk pasar kewangan, ada impian financial freedom, boleh buat apa saja, ada channel mata orang lain dan kategori pelajar form fungan. Okey. Jadi inilah dia punya iaitu uh, outcome, dia punya hasil akhir. So akhir asyik akhir nanti iaitu satu hasil akhir you kena faham iaitu mempunyai modal yang besar ha, besar tu saya tak tahu berapa besar untuk you dan mengambil risiko okey paling rendah dalam setahun ini salah satu hasil akhir you contohnya iaitu you ada kan lebih kurang ni saya cerita saya minta maaf kalau you awal-awal saya nak cerita contohnya ada iaitu se, let's say lah, 100,000 USD. Kau pun tanya aku apa kejadah aku, nak cari kat mana kemudian. Dan dapat 10% peratus setahun. Biasanya 10% sebulan sebenarnya forex ni. Okey, ni kata kes 10% setahun. Lebih kurang, ataupun 12% setahun, 1% sebulan. 12% setahun. Bersamaan 1% sebulan. Okey, bermaksudlah you akan ada lebih kurang berapa kalau 100,000 daripada 12%? Berapa? Kalau 100,000, 12% berapa? Okey, Cepat, cepat, cepat. Sebab memang rugi you tak belajar sebenarnya. Sebab benda ni, dia accessible tau. Dan bila you belajar ni, you boleh trade apa jadahnya, kan forex ke apa semua. Lepas tu you boleh buat apa sahaja yang sesuai dengan yang you nampak nanti. Maksudnya you boleh masuk dalam financial market yang lain selain daripada iaitu forex itu sendiri. Faham? Maksudnya you boleh pergi kepada sesuatu yang berlainan juga boleh pergi. Okey, boleh? Alright. Ha, jadi itu adalah poin-poin saya lah yang saya nak bagi pada you supaya you jelas macam mana cara dan juga flow dia. Okay? Cara dan juga flow dia supaya you faham dan juga you tahu apakah yang saya cakapkan ni dan supaya you ada hasil akhir. Faham? Okay? Lebih kurang dalam 12K. So, itu fokusnya, Maksudnya, kita ada bukan 12K. 100 ribu yang ada 12K, 12K eh? Okay, betul ke 12K? Ha, lebih kurang betul lah. 12K, lebih kurang ayat dia 12K setahun. Let's say lah. Ha, jadi 12K tu bahagikan dengan 12 bulan bermaksud ialah you ada lebih kurang 1000 USD sebulan bersamaan okey iaitu RM4000 per month. Okey tak kalau you ada income tetap 4000 per month, tak buat apa-apa hanya trade forex dan tu pun tak payah trade pasal dah trade tahun lepas you just makan tidak boleh. Boleh? Ha, ha. bermaksud kalau you kali kali 4 lah kita kali 4 eh. Okey. So ini adalah ni, Mencari modal yang besar dan memberi sekembalian rendah dalam setahun. Okey. You juga kebudiannya nombor nombor seterusnya ialah boleh juga ada skill ataupun kemahiran untuk dapat 10% sebulan bermaksud jika modal USD 10,000 okey dapat USD 1,000 sebulan. Bermakna dapat juga RM 4,000 per month sebulan juga. So ni konsep dia. Jadi satu strategi dia ialah you target iaitu 12% setahun. Faham tak? 12% setahun. Satu lagi you mungkin target iaitu 10% sebulan. Ah, ha, 2 ataupun 12% sebulan pun boleh. Ah, ha, ini jadi ini adalah hasil akhir you. Bermaksudlah kita nak cari benda ni. Faham tak? Kita nak buat macam ni. Faham tak? You faham tak? Jadi kita ada bila ada duit ni, kita boleh bayarlah expenses kita, kita boleh bayarlah apa yang patut. Jadi key utama kita adalah apakah key utama kita? Apakah kunci utama kita agak-agak sini? Apakah kunci utama kita? Apakah dia punya parameter sebenarnya kat sini? Apakah parameter membuatkan income kita naik? Agak-agaknya apa dia daripada you faham yang saya kongsikan ni? Apakah parameter dia? Come on. Apakah parameter dia you nampak? Parameter apa kat situ? Ha? Parameter apa? Apakah parameter dia? Kunci utama parameter ialah apa dia? Kan saya kata ni, ini adalah bahagi 12 bulan yang ni sebulan yang ni peratus yang ni modal apa parameter dia come on faham tak parameter kau kau tak faham buat tolong like sikit ada 243 tak ada siapa pun like like sikit Okay? like sikit guys tu apakah kunci utama dia satu ialah tak bukan target bukan berani mengesiko yang saya dah tanda kat sini satu ialah kita punya modal main peranan apa lagi tak ini kau belajar manual aku tak ajar auto trade auto trade buat apa kau baik tak payah belajar. So tak utama modal lagi. Apa dia lagi? Pulangan. Pulangan you maksudnya you punya return. Kan you punya percentage return. You punya persen sebulan lagi. Dan juga you punya jangka masa time frame. Ini ha, tiga perkara utama. So kebanyakan orang. Okay. So sebelum saya cerita pada ni, kenapa orang gagal dalam bidang ni? Okay, so inilah fakta. Eh. So inilah fakta. Okay, inilah fakta. So fakta. Kan, ramai gagal dalam bidang pasaran kewangan. Okay, kenapa? Faktor utama juga. Saya ramai orang gagal daripada satu ialah of course, dia tak ada ilmu. Dia pakai masuk hentam, itu betul. Satu ialah ilmu, Nombor dua lah dia tak ada community yang support. Dia tak ada mentor yang spesifik. Dan nombor tiga lah dia tak ada community yang saling sokong dia. Ini sebab orang gagal. Fakta ramai gagal pasal adalah kerana tak ada ilmu. Tak ada ilmu. Bermaksudlah tidak mempunyai ilmu. Tidak ada ilmu. Uh, untuk lakukan teknikal. Analisa teknikal. Kan. Risiko. Pengurusan risiko. Okey. Dan lain-lain. Ha, dia tak ada ilmu. So maksudnya you datang ni bagi dapat ilmu lah tahniah. Okay? Lepas tu mentor. Ha, selalu bertukar mentor. Bertukar mentor dan mencari teknik pelbagai. Kononnya ingat teknik ialah solution. Teknik pelbagai yang lebih confirm. Sebenarnya dia bukan macam tu lah. Ini market ialah 50-50. Itu /50. kena faham. Dan community lah. Tidak ada orang support yang dengan baiklah. Apa maksudnya? Ia itu tidak ada ke okay, uh, peers, eh, lah. tidak ada peers ataupun uh, community yang saling bantu membantu, saling bantu membantu. Kadang-kadang kita buat trading forex ni, trading emas ni, trading perak ni ialah kita punya pasangan tak setuju dengan kita. Faham tak? ada pasangan yang tidak setuju dengan kita. Ada juga yang tidak apa tu kita punya mungkin suami kita tak setuju, mungkin isteri kita tak setuju, mungkin bapa kita tak setuju. Kan kalau bapa kau kan. Jadi ini adalah sebenarnya antara fakta ramai gagal sebab tak ada ilmu, tak ada mentor dan tak ada. So pastikan you ada ilmu, you ada mentor dan juga you ada community sebab ini adalah key utama untuk membantu you dia panggil lah sustainability. Faham tak? You kena ada sustainability. You kena ada ilmu, you kena ada community, you kena mentor. Baru dia akan bentuk kepada kefahaman you. Dan bidang ni adalah bidang yang sangat besar. Okay. So, jadi you kena clear. So, apakah antara sebab kalau based on hasil akhir tadi, parameter tadi, bermaksud ialah ramai juga kecundang. Ini fakta. Okay. Ramai kecundang. Okay. Kerana modal adalah sangat kecil kan sangat kecil. Contohnya ialah pada saya 500 USD ke bawah ialah kategori kecil. Okey, sebenarnya tiada masalah modal kecil. Okey, tiada masalah modal kecil. Masalah sebenar ialah apa? Masalah sebenar apa? Masalah sebenar dia agak-agak you. Ha, saya tulis ni ramai kecundang kerana modal adalah sangat kecil. Saya kata kan? Dan contoh kecil lah 500 USD ke bawah. Contoh. Okay? Ataupun saya kata ialah seribu uh, USD ke bawah. Saya boleh tulis dia betul-betul lah. Seribu USD ke bawah. Okey. Ia ketika kecil sebenarnya tiada masalah modal kecil. Masalah sebenar apa? Agak-agaknya. Masalah sebenar. Agak-agak you -agak masalah sebenar. Apakah masalah sebenar? Awal-awal you kena faham ni. Masalah sebenar. Okey. Apakah masalah sebenar? Masalah sebenar ialah satu dah tentu Tahu risiko, tamak, betul lah. Satu ialah masalah dia I, Ia ikut signal satu lot gajah Okey, saya tanya you Kenapa you kata dia Lot gajah, tamak, emosi, gelojo, overtrade berlaku? Kenapa saya tanya you Gelojo, overtrade yang you tulis tu Tamak, you tulis tu lagi Lepas tu you kata lot besar Kenapa? Kenapa berlaku lot semua benda tu? Agak-agak je, kenapa berlaku? Kenapa orang masuk Ialah dia nak masuk Satu ialah dia pergi time frame kecil Dia nak trade juga Nombor dia nak masukkan layer banyak gila Kenapa juga dia nak pakai lot besar? Kenapa agaknya? Dan kenapa dia tamak agaknya? Kenapa? Agak-agaknya ini secara ni. Okey. Kenapa? Kenapa dia jadi macam tu agak-agaknya? Ialah kenapa, kenapa dia nak cepat kaya? Kenapa dia nak cepat kaya? Hakikat dulu kenapa dia nak cepat kaya? Okey, problem dia ialah kerana apa sebenarnya? Okey. Apakah problem ni? Problem sebenar ialah masalah utama sebenar ialah tak cukup duit fokus kepada pulangan dagangan dan pelaburan yang dibuat. Ini masalah utama. Masalah utama sebenarnya ialah tak cukup duit, fokus kepada pulangan dan pelaburan yang dibuat. Sebab ini kerana desakan ataupun realiti hidup memerlukan jumlah tertentu untuk dibelanjakan untuk dibelanjakan. So ini akan create kontra. Masalah. Masalah utama sebenarnya tak cukup duit fokus kepada pulangan, dagangan dan pelaburan dia buat. Ini kerana desakan realiti memerlukan jumlah tertentu untuk dibelanjakan. Ini masalah dia. Okay? Ini masalah. Ini antara masalah utama. Ada lagi bagi-bagi bagi masalah. Tapi saya ambil masalah antara masalah yang main problem ialah ini. Ramai kecundang kerana modal sangat kecil. Contoh saya berada kebaikan ketiga sebenarnya tiada masalah modal. Masalah sebenarnya masalah utama sebab tak cukup duit fokus kepada pelanggan dagangan dan pelaburan dia buat. Kerana desakan realiti memerlukan jumlah tertentu untuk dibelanjakan. Tak betul lah you cakap ialah 2K dah habis burn dan sebagainya satu yang cepat kaya tapi reason dia bukan reason dia sebenarnya reason sebagai contoh macam ni contohnya apakah masalah zaman sekarang apakah masalah kewangan semasa secara realiti you boleh cakap realiti you ataupun retail satu ialah saya tanya you saya tanya you sekarang ni apa yang you rasa desakan sangat dari segi duit tak tak kira tak dia bukan pasal isu tu saya nak cerita pasal isu modal dan isu ni saya, tanya you, macam mana contohnya masalah kewangan semasa secara realiti? Apa masalah kewangan semasa? Satu ialah contohnya mempunyai hutang. Hutang bank, hutang apa lagi? Dengan orang, individu ataupun lain-lain. Hutang ni maknanya hutang emergency termasuk alung dan sebagainya. Nombor dua masalah apa agaknya? Iaitu dia punya komitmen dia. Komitmen tanggungjawab dia. Contohnya ialah iaitu dia punya kereta, rumah, anak, isteri-isteri ada -isteri, dan sebagainya. Kan? Lepas tu apa lagi? Kan, apakah masalah sekarang selain daripada ni? Lepas tu apa lagi? Mempunyai hutang, komitmen apa lagi? Okey, membandingkan diri dengan orang lain. Diri orang lebih kaya. Pun masalah juga sebab kan, jiran sebelah pakai kereta mewah, saya nak kereta mewah. Kan? Ah, ha, coverage hutang sebagai orang orang sebelah pakai apa tu beli emas, saya isteri saya nak beli emas. Ah, ha, saya membandingkan diri dengan orang lebih kaya, jadi nak ada lifestyle sedangkan tak ada keupayaan. So, betul? Orang jiran sebelah beli emas, saya nak beli emas. Kan? Faham tak? So, jadi membandingkan diri dengan orang lain. Jadi apa maksudnya ialah dia jadi masalah ni. So, bila jadi masalah ni, contoh. Dah lah, tak ada duit, dah lah, tak ada simpanan, income kecil. Dan antara punca ialah income kecil lah sebab tu jadi masalah ni. Faham tak? Lepas tu apa berlaku ialah? Iaitu dia pun mula trading. So dia ingat tadi mulakan trading, mulakan uh, forex ataupun uh, apa tu komoditi ataupun saham dan sebagainya. Apa berlaku ialah modal kecil kerana kerana apa? Ha? Okey, modal kecil lah macam mana? Kenapa modal kecil? Kerana apa modal kecil? Modal kecil kerana tak ada duit lah. Tak cukup pendapatan. Okey. Dan juga disebabkan tapi masa sama tekanan kewangan ada. Tekanan kewangan ada. Wujud. So apa berlaku ialah ini yang kamu berlaku iaitu modal 100 USD cita-cita cita-cita okay, nak draw 1000 USD sebulan ataupun modal 100 USD cita-cita nak iaitu target 20 USD per day. Ah ha, per day. Ataupun juga cita-cita ada modal juga USD 1000 kan. Target nak draw okey 1000 USD sebulan. Jadi logiknya kalau 1000 USD bahagi dengan 20 hari trading, dia kena mendapatkan 5 USD per day. Ini masalah ni. Tak, ini masalah. So, jadi sekarang ni lah masalah you satu ialah sebenarnya pendapatan. You tak ada duit. Masalah kedua ialah sebab tak bila tak ada duit, tak ada modal. Tapi bila ada modal pula, you nak kena dia cepat. Pasalnya you ada masalah kewangan. You faham tak ini masalah dia? Ha, kena buang kerja kau memang banyak. Ini realiti dan tambah-tambah pandemik dan sebagainya. Kenapa saya sentuh benda ni? Pasal ini sebenarnya yang mencadam. Kan banyak orang dalam forex trading. tu saja. Faham tak? soalan-soalan yang biasa ditanya, berapa nak start? Kan? Berapa modal nak start? Dia tak tanya macam mana, dia tanya macam mana, berapa paling kecil dia nak start? Tak. Ada orang kata ada ilmu modal kecil pun tak apa. Tak. Siapa kata? Siapa kata? Siapa kata? Ada yang jenis sifu-sifu kata ialah, okey, ada modal 50 tak apa, ada ilmu 50 tu draw 50 juta sebulan. Ramai kat luar sana. You tengok kat YouTube semua ni kan. Tengok dengan cara ni, siapa kata hashtag, siapa kata trade nak modal kecil. Tak, itu problem dia. Okay. Boleh? Faham? So, cuba you senaraikan pada saya, iaitu apa benar tak apa saya cakap. Saya perlu modal besar kerana ilmu ada. Bila ilmu ada, 50 USD boleh jadi 10 juta. Kita draw 10 juta sebulan. Faham tak? Itu masalah dia. Okay? Itu masalah dia. Mam tak? Oh, kita tak kisah, modal kecil saja, kita boleh grow, draw berjuta-juta beribu. Tak, itu masalah dia. Saya cakap pada sama, ini masalah dia, ini benda yang kontradik. Yang you diajar, yang yang dimasukkan, yang dimazhabkan, yang difikirkan, yang diletakkan oleh sifu, sifat, sibuk, sedut semua ni. Kan? Berapa ramai yang kat sini yang dah pernah masuk, masuk seribu, menang lapan ribu dan akhirnya habis beribu-ribu. Cuba lagi, cuba lagi, makin banyak habis kan yang ditunjukkan you ialah satu potensi satu risiko kenapa saya start awal-awal macam ni ialah kerana saya nak menceritakan ialah you boleh dapat banyak income tetapi kalau you ada mazhab macam tu you m a m, -M p u s p o s m p o s kan tajuk betul kan you search dekat YouTube sekarang you cari berapa ramai yang menunjukkan ialah tengok saya grow. Seratus jadi 40 juta. Tengok aku pakai kereta apa ni. Ha, contoh. <laughs> tak, benda yang saya cakap ni ilmu juga. Tak, saya cakap awal-awal kerana benda ni yang berlaku. Benda ni yang membangangkan ramai orang sebenarnya jadi nak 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 jadi gila. Ramai orang sebenarnya tak faham benda ni. Sedangkan satu ialah perlu ilmu. Nombor dua ialah modal pula tak ada. Modal kecil nak draw besar. Bila nak draw besar nak cari apa ialah selain daripada balik awal. Kadang-kadang tak sempat nak balik mati dulu. Faham? Jadi kenapa saya start masa ni? Kenapa saya cerita macam ni? Kerana peringkat awal ni saya nak mulakan di sini. Okey saya tunjukkan kenapa saya cerita macam ni. Kerana nombor satu ialah you kena faham. Okey ini ini kiri. Kenapa? Why? Why, why, why? Kenapa coach? Kenapa? Kenapa kau cakap macam ni? Aku nak belajar ni. Kemo, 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 kemo. Kenapa? Kerana kena jelas you sebenarnya buat apa. Kena jelas, okay. Kena jelas you sebenarnya nak apa. Kena jelas you sebenarnya ada apa. Kena jelas sebenarnya you sebenarnya faham ke tak apa yang you buat sebenar-benarnya? Tak saya cakap betul. Ha. Saya cakap betul ni. Kena jelas you sebenarnya buat apa? Kena jelas you sebenarnya nak apa? Sebenarnya kena jelas apa itu risiko. Apa itu pulangan. Apa itu nisbah dan perkadaran. Kena jelas benda ni. Kalau tidak, kita jadi mangkuk ayun. Betul. You akan jadi mangkuk ayun. You akan ada 100 USD, saya target 5 USD per day. Saya tanya, you, saya tanya you, saya tanya you, saya tanya you, saya tanya you, terus terang, kalau 100 USD, dapat 5 USD berapa persen? Tak saya tanya you sekarang ni. Kalau 100 USD, dapat 5 USD sehari berapa persen? Saya tanya you. Tak saya tanya betul. Sebab ramai orang confuse kepala otak dia di antara iaitu saya ada 100 target saya uh, 10 USD je sehari. Kemona. Kemona. Kau ada satu konflik dalam minda kau sebenarnya. Kau ada konflik dari segi penakolan kau, kau tak jelas kau sebenarnya buat apa. Kau sebenarnya kau tak jelas kau nak apa sebenarnya. Ya, yeah you sebenarnya ada apa, you sebenarnya faham ke tak apa yang you buat sebenarnya, you kena jelas apa itu risiko pulangan dan apa ni sebuah dan kadaran. Kau sedar tak 5% per day kau kata, aku target 5% per day je. Aku target 5% per day je. 5% 5% Kali 20 hari trading berapa? Kita kan hari Isnin sampai Jumaat. 5% kali 20 hari USD, 20 hari trading berapa? 5% kali dengan 20 ni kita main kita kira eh. Sebelum saya start sebab kejap lagi saya akan bagi shortcut. Tak saya cakap betul. Saya cakap betul ni. Saya cakap ni ni masalah otak. Masalah otak aku tak tahu tu biul ke sendat ke aku tak faham apa berlaku. Tak tapi bukan you seorang ramai orang macam tu. Saya ada satu tadi saya target 10 USD sehari je. Eh okay, come on bang. Meh aku you angkau. Okey. Tengok eh. Dan you datang belajar. Saya bukan marah you sekarang ni. Saya tunjukkan jalan dia. Faham? Okey, saya bagi contoh. Jap eh. Bagi contoh satu, contoh saya cerita pada you. Okay, baik. Jangan sini eh. You 5% per day. Kali dengan 20 hari trading, berapa? 100% per month. Okay. 100% per month. 100% per month. 5% sehari kali 20 hari, 100% per month. Betul tak? Tak, aku tanya kau, betul tak ni? Pengkiraan ni, aku tanya kau betul. Tadi kau cakap ada yang tulis tadi. dah yang, yang tulis tadi bukan aku marah kau. Eh. Aku nak bagi sampel, bagus kau buatnya tu. 100 USD, target. Okay. 5 USD, je, je, je. Okay, yang je ni, yang je ni, aku tanya kau, bukankah dia 5%? Aku tanya kau. Bukan, tak, aku tanya kau ni, jawablah ni. Seratus jadi tak kelima besar je. Cik, aku, aku uh, target seratus uh, jadi uh, tak 5 besar tak, lima kali dua hari trading. Seratus persen pemain. Okay. Okay. So, seratus persen pemain. Kali dengan 12 bulan berapa? Setahun per Berapa persen huh? per year? Tak, aku tanya kau. Sebab otak ni masalah otak ni. Masalah otak. Dia bukan trading kau tak pandai. Masalah otak. Sebab tu aku start, -start awalnya aku cerita risiko. Cerita otak. Okay, aku target satu hari, target lima hari je. 4% kali 20 hari, 100% per month, 100% kali. 3. Berapa? Berapa setahun? Berapa setahun? 1200 persen. 1200 persen. Okey, 1200 persen. Aku tanya kau, benda ni kategori apa ni benda ni? 1200 persen. Tak, ini kategori apa ni? Tak, aku nak kau tentukan. Aku tak akan judge benda ni. Aku tanya kau, 1200 persen ni kategori apa ni? Hmm? Ini kategori apa ni Ini kategori kan Kan ini kategori Kategori apa tau Ini kategori Kalau kau tu kan Oh ini kategori yang dah terbang ni hmm, Kau dah terawang -awang. Kau dah geng nirvana dah ni Kau dah geng nirvana dah ni, kau dah, geng nirvana dah ni. Kan, kau dah level up kan tiga dimension parallel universe ni kan kau layak buka ASB ASB sendiri nama kau so kau cakap apa tak aku nak sedarkan kesedaran pasal yang sebenarnya ialah isu dia sekarang ni bukan kategori berjaya ni kategori tra trader puncak So, kau sedar tak apa kau cakap ni? Faham tak? Target 100 USD sebulan, let's say it's a sehari, 5 So, uh, jadi masalah dia berbalik kepada isu modal tadi. Sebab je nak target kecil nak dapat ni. Okay, okay kita stop sini sebab kita, kita dah kena pergi pada seterusnya. Okay, baik. So, sekarang ni you kena paham ialah, ini masalah utama. Okay. Tak faham antara duit persen. Persen Risiko dan pulangan Ini masalah utama Tak, ini masalah utama Ini masalah utama Masalah yang aku rasa layak Iaitu di kepala kau Banyak-banyak kali Kan Tepuk telinga kau kiri kanan serentak Biar berdensing Kau sedar diri sikit Faham Ha, level Dr. Strange ni Level apa tau, level dia macam ni tau Level yang ni pakai pakai jari you. Macam ni? Macam ni. Oh macam ni. Macam ni. Level tu dah. Okey. Faham. Okey. Tak, aku tak nak sama lagi benda ni kan kita pergi kepada ni seterusnya okey baik so sekarang ni you dah faham apa benda so sekarang ni you faham risiko you faham apa berlaku cara berfikir mentor perlu ilmu tu community perlu dan so macam mana nak mula okey sebelum kita mula you kena faham apa itu sebenarnya you buat okey kena faham apa buat kena faham apa benda sebenarnya ni okey you kena faham apa benda sebenarnya ni faham tak you kena faham apa benda sebenarnya ni sebenarnya ni ini merupakan pasaran kewangan. Apa contoh pasaran kewangan? Contoh pasaran kewangan seperti Seperti apa? Ha? Contoh pasaran kewangan seperti apa? Contoh pasaran kewangan seperti apa? Seperti forex, gold, silver, oil, index. bursa, stocks, CFD dan lain-lain. Ada lah option. Sebab saya tak ada, saya tak ada letak secara spesifik lah. Ini yang biasa orang sebut. Spesifik ada, bukan tak ada. Faham? Ini merupakan pasaran kewangan, contoh pasaran kewangan. Jadi ni. jadi macam mana duit ini korang dapat? Macam mana boleh jadi dapat duit? Ada terfikir tak? Boleh jadi dapat duit. Saya tak boleh pergi detail pasal dia ada, ada cerita dia lagi sebalik ni tetapi saya boleh pergi secara gambaran. So secara mudahnya macam mana dia dapat duit? Okey, secara mudahnya macam mana dapat duit iaitu dia mempunyai beberapa flow berikut. Okey, flow dia. Nombor satu dia kena ada bank. So duit ni nak tak nak ni ialah iaitu flow kewangan, flow dagangan. Okey, dia kena ada bank. Nombor satu walau macam mana? Ya, yeah, digital currency crypto very good. Betul, Bitcoin betul. So sebenarnya nak tak nak pun memang daripada bank bang. Bank. Faham tak? Bank. Nak tak nak bank. Kalau saham dia ada bursa saham. Kalau ada forex dia pada bank. So nak tak nak pada bank. Nombor dua daripada bank. Dia akan pergi kepada dipanggil liquidity provider. Liquidity provider ni maksudnya ibarat eh, kalau you ni apa tu daripada pengusaha petani di China ataupun di India ataupun di Thailand, you beli beras, maksudnya kat sini dia ada orang yang beli secara Lah paham tak? So dia Yang ketiga ialah dia ada broker. So broker ini yang membolehkan kita boleh lakukan dagangan. Lakukan dagangan. Broker yang bagi kita boleh buat dia kerja kita ada berdagang. Lepas tu barulah kita pergi kepada iaitu diri kita itu peniaga runcit. So kita ni ialah sebenarnya peniaga runcit. Peniaga runcit saya tanya pada you kalau you jual runcit kan you runcit you dapat harga you kedai runcit dengan supermarket ada beza tak? Ha? Harga you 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 berniaga runcit dengan uh, apa tu you boleh dengan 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 uh, mall ada beza tak? Ada beza. So apa beza dia? Daripada contoh supply chain you ataupun daripada kilang pergi kepada uh, apa tu pemborong pergi kepada iaitu kedai dan uh, mall dan pergi kepada kedai ada beza tak? Ada beza tak? Ada beza tak? Saya tanya ada beza tak? Daripada ya indeks betul. Very good Supri. So satu lagi saya nak tanya. You beza tak daripada kilang, pengeluar kepada pemborong kepada iaitu mall dan pada runcit beza kan. Apa yang beza? Harga, betul tak? Maksudnya dia nak jana keuntungan. So yang membezakan tu ialah satu ialah komisen dan juga spread. Komisen dan juga spread. Faham? dia adalah commission dan juga spread. Okey, boleh? Dia adalah commission dan juga spread. Okey, faham? Okey. Ya. Yeah. Jadi bermaksud ialah you macam mana you dapat duit sebenarnya duit itu di fokuskan kontrak tu dalam 2 hari 3 hari dinamakan spot forex kalau ke forex ni iaitu dijalankan oleh bank. Faham tak? Bank yang buat. Jadi kita ni adalah peniaga bawah-bawah tu. Bila kita kat bawah tu, kita trade, dia akan masuk pada broker, broker akan pergi pada liquidity provider, dia akan pergi kepada bank. So duit ni datang daripada bank. Bank ni yang menentukan perdagangan di antara kedua-duanya. Bank, you faham? So nak tak nak pun memang daripada bank. Maksudnya you trade duit ni daripada bank. Faham? So you berdagang dengan bank. Coach boleh tak pergi bank terus trade? Boleh. Bawalah 10 juta, 20 juta buka akaun. Jadi disebabkan kau tak mampu dekat situ kau adalah broker yang bagi kau leverage. Faham tak yang bagi kau leverage? Faham dia bagi kau leverage. Faham? So ini adalah yang diciptakan kepada untuk kau faham apakah flow yang sebenar-benarnya yang bergerak. Faham? So ini adalah flow pergerakan untuk kefahaman you. Sebenarnya datang pada bank, di situ ada broker yang boleh kita gunakan dan peniaga runcit. Jadi you kena faham ialah ini yang berlaku sebenarnya. So maksudnya duit daripada mana? Daripada bank. Bank bagi regulator pun ada harga berbeza, broker berbeza you ada peniaga runcit. Jadinya kita ni macam mana kita nak trade daripada sini kalau you faham. You kat sini ni, ni you ni. You nak trade ni you kena buka apa? You kena buka akaun dengan siapa? Adakah dengan bank ataupun LP ataupun broker? Mana you yang you boleh buka? Jawapan dia semua boleh buka. Semua boleh buka Leverage tu pinjaman Untuk memboleh kau berdagang Dengan kadar lebih besar Sebab kesibuk kontrak Jangan bincang pasal tu Jangan bincang pasal tu Sebab kau akan pening Aku tak nak fokus Aku nak kau boleh faham analisis Okay Okay boleh So bank liquidity pada broker Yang membolehkan kita lakukan dagangan Dan juga peniaga Runcit Okay Okay So sekarang kita pergi pada flow dagangan Alright, Baik. So, jadi sekarang ni kita kena ada broker. Faham tak? So kita kena broker. So maknanya langkah satu. Inilah langkah-langkah ni. -langkah so langkah berdagang. Okey langkah berdagang. Nombor satu ialah mesti ada buka. Nombor satu. Buka akaun. Ini saya bagi you flow. roadmap. Buka. Akaun dengan broker. Itu nombor satu. Faham? Buka. Akaun dengan broker. Jelas? Buka akaun dengan broker. Boleh? Nombor satu ialah buka akaun dengan broker. Faham eh? So buka akaun dengan broker. Nombor dua ialah iaitu you kena ada iaitu platform dagangan dinamakan sebagai MetaTrader. Okay. Jadi buka akaun dengan broker dia ada beberapa jenis saya akan tunjuk kepada you. Satu jenis akaun leverage dan juga seterusnya ialah tahu macam mana nak deposit dan juga withdrawal. Ini kena tahu. Platform dagangan mata trader kena tahu ialah dia panggil tools bar untuk analisis dan lakukan iaitu technical analysis ataupun analisa teknikal. Ini flow dia. Jadi bila you dah mahir ni, boleh keluar duit. Boleh masuk duit kat sini. Ini asas dia. Okay, so kena ada broker. So broker yang sekarang ni, yang tengah uh, saya bawa dah sekarang ni, ialah salah satu yang memang saya ada account dan saya trade banyak akaun saya juga dekat sini. Salah satunya saya ada banyak broker dan ini salah satu broker yang saya gunakan kerana saya believe satu lagi dia laju lah kan. So jadi broker yang kita nak cik, saya nak cakap ialah you buka Octa FX. So dalam kes ni you nampak tak link, link dekat situ, link dekat mula trading, mula trading di sini. So langkah satu buka ni, boleh you buka, kita buat sesama. Ini praktikal lah, ini bukan cakap kosong. Ini praktikal, boleh tak? Jadi, siapa yang kosong, tolong ikut. Siapa yang baru, you stay sekejap dengan saya. Lepas ni, kita masuk topik penting. Analisis. Dan kena ada ulangan. Nombor satu ialah buka OctaEffect.my dulu. Okey, nombor satu ialah buka ni. So, apa saya nak you buka ialah saya nak you buka OctaEffect.my dulu. Okey, tu nombor satu yang you kena buka dan juga you clear Okey, OctaEffect.my. Baik, saya buka untuk you dan you akan nampak sekarang. Okey, you buka yang tu yang saya bagi link ialah octaeffect.my, octaeffectmy.com, buka di sini. Buka sekarang. Analisis aku ajar, ni aku tengah lepas ni install apa sebagainya, withdrawal sebagainya, so, buka account ni. So open account. Nampak ni? Link ni satu, open account. Buka je. Open account. Masukkan nama, apa-apa nama, yang nama you lah. Contohnya saya Jerol Azrul, okay, email saya apa, Sebagai contoh email saya ialah uh, banyak sangat email ni. Katalah email saya saya bagi email saya ni rtftt ftt uh, fm FF at gmail salah satunya dan password saya apa saja yang nak password sesuaikan tapi gunakan password yang lain-lain uh, lah sebagai contoh saya boleh buat iaitu Jero Azrul saya G uh, Jero Azrul contoh eh, pening pula kan tak ingat eh. ni sebagai contoh lah eh. Ah, ni sebab Okay. So, tekan so you buka sekali. You buka sekali. Okay. Jangan lagi satu kalau tengah belajar, jangan buka topik lain. Aku tengah hajar benda ni, benda ni lah. Kau jangan kata copy trade pula ni. Ini kau belajar sendiri. Okay. Open account. Klik open account. Buka open account. Okay. Klik open account. Okay. Tak payah save ni. Dan open Gmail. Faham? Open Gmail. Okay. Gmail. Contoh. Dan dia akan ada link iaitu ni. Confirm your email. Confirm your email. Klik confirm. Dia akan keluar yang ni. Okey. Dia akan keluar untuk confirmation you. Okey. Contoh. Ha, so confirmation tu dia ada macam-macam. So dia akan pergi kepada ni. Contoh confirmation. Provide details. Nampak? provide detail Malaysia City Aa, Saya tak ingat tapi katalah alamat saya ni C Alamat aku tak ingat apa alamat ni Kejap saya kena cari alamat saya dulu Okey. Sebab saya buat alamat dekat studio saya ni Okey. Ni alamat saya ada sini Saya akan copykan you Ialah City Street address City saya ialah Bandar Putra Permai. Saya akan copy paste. You buat sekali kalau boleh. Street address saya ialah sini. Okey. Ha, ni street address betul tau. Nombor telefon saya ialah 6013320. Birthday saya ialah 30 Oktober 1981. 40 tahun dah aku ni eh. Okey. Alright. Dan have you traded before? Yes. Kalau no, no. Ha, nampak? So isi benda ni. Isi benda ni Tekan Continue Kita okay, Tekan continue Dan dia akan tanya Jenis-jenis account MT5 MT4 CT. Yang kita nak belajar MT4 MT5 pun boleh Dia sama je Dia macam Maybank 2U Dengan Maybank MAE kan? Yang ada masalah Interest-interest tu Adalah ni Kita tak ada interest Tak ada riba dalam ni Okay leverage Up to 500 Minimum deposit 25 USD Spread from 0.6 pip So buka tekan select. Pilih akaun real, akaun USD dan juga pergi kepada leverage, dia boleh pergi sampai 1.500 ambil standard. Fixed rate jangan ambil, tak payah pada saya lah. Nak ambil fixed rate boleh, dia ada fixed rate yang jenis iaitu uh, Empat 4. Uh, dia ada contohnya dia akan fix rate kau depo dengan berdua sama. Okay. So Octa effect spread from zero, minimum deposit. <laughs> lock ni. Okay, faham tak? So you select. tapi kalau you dah buka ni, you boleh buka lagi. Tak ada masalah. Okay, kat sini instrumen dia beza daripada pop 7 instrumen pasal dia, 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 dia tak ada masalah sebab you focus tu. Dia saya akan tekankan you boleh fokus kat manalah senang cerita eh. Okey tekan select. Kat sini dah select. Lepas tu kat bawah ni you tekan continue sebab ni boleh buka lagi lepas ni. Faham? Boleh? Okey tekan sini tekan continue. Tekan continue. Empty file tak ada. Okey nickname pada saya contohnya lah. Saya nak aa, aa, yang tu pedang situ untuk contest nama saya ialah contohlah saya nak aa, apa tu ialah untuk malam ni saya kata itu uh, apa tu uh, low risk trader. Uh, low risk trader uh, contoh saya nak letak lah masa make deposit. Ini nak boleh lah boleh pula. Allah. Uh, apa tu saya kata tak nama saya saja nak letak nama lain tak nak letak nama ni. Uh, sebagai contoh ialah tadi hari tu saya tulis pedas itu katalah Arjuna. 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 Harap-harap tak ada orang lagi. Alah, nak lupa, lupa juga Arjuna. Arjuna FX. Tak ada juga. Alah, apa kejadah ya? Dah mana -mana lah, mana-mana lah. Nanti lah buat. Okey, make deposit. Kena juga. Aduh. Uh, aku Arjuna. Aku Arjuna. Okey, dah. Ada juga tak tahu. Eh, apa kejadah dah sangkut kat sini? Ah, boleh. Aku Arjuna boleh. Okey. So sekarang ni kita dapati ini adalah account number yang digunakan untuk trading. Lepas tu pada sama juga ialah you pergi pada server akan uh, free sebagai. Saya bercadang macam ni eh. Sen ha Naruto effect. Patut letak Naruto effect tadi. Okey, sekarang ni macam ni. Kalau you you tanya saya kan, coach. Pada saya personally lah, personally eh. Ha, uh, sifu garang. Oh, patut dia letak nama sifu garang, betul tak? Garang effect. Garam, garam effect. Okey, dia macam ni. Satu ialah you kena faham dari segi kat sini. Contoh macam ni. You kena faham macam ni kalau you diberi peluang dalam hidup you, adakah you nak sentiasa diberikan ikan ataupun you diberi pengetahuan ataupun ilmu untuk memancing dapatkan ikan? Mambang FM boleh juga. Ha? Tak saya tanya you. Kalau you, of course you boleh pilih dua-dua, tapi priority you mana? Adakah you nak depend pada orang ataupun you ada skill sendiri untuk buat duit? Berapa ramai yang you rasa iaitu You boleh Lakukan benda tu You rasa mana Ya you rasa Kalau you rasa Okay aku nak depend pada orang tak ada masalah Pada saya persendirilah Saya rasa aku kena belajar skill tu Jadi aku tak bergantung pada orang ha, Jadi pada saya Saya nak ilmu mancing Jadi dalam kes ni Saya sedang mengajar you Ilmu memancing Bukannya saya mengajar you Kat mana nak dapat ikan Tapi boleh Bukan tak boleh Bukan tak bagus Boleh Faham tak ha, Nak jala Nak apa suka, katilah ha, Jadi pada saya Ialah ilmu tu dulu pada saya own skill. Tapi kalau you jenis okey saya tak nak fikir aku nak follow orang, ah itu you kategori lain. You mungkin investment ke lain. Bukan kata tak bagus, boleh bagus tapi dia bukan yang topik malam ni. Okey? Alright. So kita pergi pada sini. Boleh saya teruskan? Boleh. Kalau boleh tak boleh. Alright. Ini paling senang nak depo lah depo guna visa. Okey, depo guna visa. Faham? Ini paling senang nak depo guna visa. Depo ni dia serendah RM50 tapi aku cakap tu teranglah. Jangan depo banyak tu lah sedih aku. Sedih. Sedih. Betul saya kat depo, you masukkan ni, at least kurangnya seratus lah. Seratus dolar. Tak saya cakap betul ni, saya cakap ni bukan untuk saya, aku kan. Aku cakap tu terang. Eh? Kono-kono <tongan> otak tak dengar lah. Aku cakap pelan-pelan ni. -pelan, eh. <tongan -tongan> aku cakap pelan-pelan. Okay. Aku cakap pelan-pelan dengan kau. Okay, dengar tak? Okay. Nak, nak, nak bisik ni, eh? Okay. Aku nak cakap pelan-pelan dengan kau. Sebenarnya kan? Aku sebenarnya tak dapat apa pun Daripada Kau buka akaun ke tak Sebenarnya Jadi sebenarnya ialah, Baik kau buka je akaun tu Tak ada beda pun untuk aku Tapi kau buka je lah akaun tu Pasal Kau akan belajar Dan kau akan boleh lebih baik Faham tak? Dengar tak? Jadi sebenarnya ialah, Kau buka tu bukan beruntung-untung Okay Alright Tak, buka je lah kau tu Alright <laughs> Yang perlu buka lah, yang dah buka tak apa Okay alright, so tekan continue Dia akan pergi kepada visa, visa paling cepat lah Visa paling cepat Ah, uh, you dah cakap deposit I make the card of your relative So I understand, buka card you sendiri Faham tak Buka sendiri tekan view detail I understand tadi tekan confirm nak deposit 100 sd tekan confirm Ah, uh, so masuk kat number lah Okey, masuk kad number sini <laughs> memang tak dengar <laughs> anak Okay, so sekarang ni masuk kat number ni ini paling senang depo dengan withdrawal. Saya biasa pakai macam ni, Mira biasa pakai macam ni, mudah. Okay? Boleh? So boleh depo macam ni. Relax, bertenang masuk 100 USD. Boleh? Okey. So masuklah. Saya tak akan buka sini tu kau nampak nombor kad aku. Faham? So boleh buat macam macam ini. Faham? Boleh? Okey, so bila dah buka sebagainya, antara perkara yang penting juga iaitu kalau siapa yang tak buka lagi, you tekan okey. Kenapa nak kena buka akaun? Okey, bila you buka akaun, Okey, saya pergi kat sini. Bila you buka akaun, bermaksud ialah you layak untuk masuk dalam iaitu group support, group support. Di mana ada webinar se oh, bukan web, ada webinar webinar akan datang, ada support live trading dengan saya sendiri dan juga saya akan bagi panduan analisis secara fundamental dan juga strategi sekali sehari. Ah ha, so buka aje akaun. Coach, saya ni uh, saja je coach, saya nak trade, saya saja nak faham-faham je Okey buka je RM50 pun boleh Okey, apa salahnya kau pergi buang je RM50. Tak apa buka yang si trader pun tak apa. Ha, copy trade nanti cerita. Orang duk cerita, cerita benda ni. Okey, kau pergi dekat situ. Bill, semua boleh. Semua boleh. Tak kalau you dah buka buka MT4 tak ada masalah. Saya nak mengajar you guna MT4. So guna MT4 dulu. MT4 yang paling mudah. Tapi kalau you dah tahu MT4 macam mana, you nak entry, entry lah guna city si trader tu, tak ada masalah. Tak, point sekarang ialah you deposit. Faham tak? You deposit. Okay, you deposit, kau pejam mata je lah bang. Kau pergi masukkan situ. Coach, saya, nak, saya tak ready lagi nak trade. Uh, saya nak belajar je, Coach. Uh, tapi saya saya nak, nak, nak start. Boleh tak kau tolong aku? Boleh tak kau tolong aku? Tolong diri kau sebenarnya. Kau pejam mata, kau buka je account tu. Boleh tak kau derma kan untuk diri kau, bukan orang lain. Derma kan untuk diri kau seratus dolar. Ataupun macam inilah, coach seratus dolar, empat ringgit tak cukup. Boleh tak kau derma kat diri kau seratus ringgit? Boleh tak dermakan untuk diri kau? Kau derma je untuk diri kau, anggap kau derma, tapi tu duit kau kau boleh draw balik. Faham tak? Tapi kalau grow kau akan dapat ni. Okey, kau kalau grow kau akan dapat income lah. Boleh tak? Ha, jadi sekarang ni you buat macam tu. Okey. So jadi saya patah balik. Oops, salah eh. Salah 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 kejap. Okey, sekejap. Okey, okay, okay. saya salah script. Okay, tak. Jadi sekarang ni lah, bio dekat ke sini, so dah ada deposit bonus ni, nampak account jenis leaderboard Real Contest, Contest ni macam-macam Contest, you boleh participate Contest sekarang ni Yang ada dia punya Apa tu Contest ni, dia ada macam-macam Sebenarnya, so maksudnya ada, sekarang tengah Contest berlangsung tau, Kita tengok eh Ada yang menang kereta, ada pakcik menang motor kan, eh. takde lah ah, Ni Contest dia, 16 kereta yang Contest dia Okay kejap saya salah tekan tadi, okay So ni kontes So you masuk kontes dekat sini. So ini cerita ni. Okay. So sekarang ni tengok benefit banyak lah. You tekan discover tu lagi macam-macam lah. Uh, dia ada banyak. Uh, balance Bailer to exit, no commission, bronze, silver, user, status, platinum. Nah ni deposit. Uh, balance Bailer to exit, deposit. You dapat. Jadi kalau you dapat lagi banyak sebenarnya price. Kalau dapat price mesti seribu uh, A lower spread for external, for metals, so macam-macam, okay? Ada uh, dia personal VIP event, kan? 10,000 Okay. Contoh. Okay, baik. So sekarang ni, selepas you dah buka apa semua tu, you sekarang nak download MT4. Sekarang you dah clear pasal ni, ni you boleh panik main dan you boleh hubungi uh, Oktar lah untuk bantuan dan sebagainya. Dia, dia, memang ada je. Dekat sini nak withdrawal, nak ni, nak trading account, contest, user status, semua ada. Nak copy trading pun boleh tekan kat sini. Boleh klik untuk copy trading master-master lain sebagainya. Kan, tak ada masalah. Okay, ha, tengok ni dia punya apa ni. Ha, copy dia 1600 lebih. In. Ha, jadi ini antara benda yang you boleh uh, fokuskan lah. Okay? Jadi you boleh ada deposit sebagainya. Okay. Alright. So daripada sini, apa yang saya nak buat ialah you pergi kepada, iaitu seterusnya, tengok dekat bahagian sini, you tengok, ini trading account, ni nak open rate account dan sebagainya, nak manage bonus, dan pada sama kan you pergi dekat bahagian trading ni, you nampak download MT4 ni. You nampak tak download MT4 ni. So klik untuk download MT4 ni, untuk you trading. Okay, download center, Tekan download dan ni yang kita belajar. Malam ni kita, saya akan ringkaskan pembelajaran kita. Dan insyaAllah sebab lepas ni. Siapa yang uh, khusus untuk siapa yang buka uh, deposit uh, sekarang ni. Uh, serendah RM50. Tapi saya cakap terang lah. Eh? Saya cakap terterang. Kau buka lah besar sikit. RM50 sakit bang. Memanglah dia cakap RM50. Tapi kau buka besar sikit susah sana. Nanti sikit-sikit terkena, terkena, tak badan. Okey? Boleh? Alright. Tak, aku cakap ni bukan untuk aku. Aku tak ada peda macam aku cakap tadi. Aku bincang aku tak ada peda pun. And, tapi saya educator. So tugas saya, peda saya lah. You, you ada hasil. Okay? Alright. So patah dekat sini. So dekat sini, you pergi dekat bahagian sini. You tengok. Login to account. Okay, download. Download download kat mana? Tengok, download MT4 klik this link download. Okey, klik this link download. Klik download. Nampak download. Ha ni saya dah ada buat hari tu, Octave FX saya tak download. Bila dah download dia setup macam biasa. Faham tak? Dia setup macam biasa. So bila dia setup macam biasa, you akan dapati saya buka teruslah kat sini, you akan dapati ada yang you boleh buat. Okey, sekejap saya saya tukar lu. Okey, ada yang you boleh buat, okey. Tak ada masalah. Okey. So you boleh buat macam-macam kat sini. Okey. Sekarang ni saya terus nak pergi kepada kita punya uh, apa benda yang sepatutnya boleh ke? Boleh ke saya terus pergi kepada kita punya a uh, syllabus kita? Kita dah masuk kepada analisa teknikal. Boleh? Okey, baik. So sekarang ni saya akan buka saya punya ni. Okey, nampak? Sepatutnya nampak ah. Eh? Okey, nampak. Okey, sekarang ni di sini adalah MT trader yang dah siap. You tekan bahagian ni. You nampak tak ada banyak Ni, tekan show all Show all Tekan show all Okay First kali lah Tekan show all Supaya you boleh Trade menggunakan Semua benda yang patut So nombor satu ialah You guna MetaTrader Okay You dah buka account deposit Saya dah cerita sekarang ni Ialah langkah satu Okay Okay Ni adalah Dia panggil uh, MetaTrader lah MetaTrader 4.0 Okay Langkah satu Iaitu you kena-kena pasti Ialah Pilih account Okay Nombor satu ialah You kena ada itu Klik show all Show all atas market wash. Okey, ini supaya boleh jelas semua trading account yang ada. Semua trading account yang ada. Faham? So click show all atas market wash, ini semua kita bagi. So maksudnya dalam kes ni, kalau tengok ada semua pair pair dekat sini. Boleh daripada gold daripada semua boleh guna. Okey. So sekarang ni Ah, webinar basic datang, lepas tu pada sambung akan datang, saya cakap tu terang ni. Uh, ini untuk you tau. eh uh, Octa akan keluarkan siri baru webinar. Siri baru webinar tu saya akan uh, apa tu fokuskan. Dalam siri webinar tu ada benda special pasal saya tune lagi ke dalam dan juga detailkan dia. Maksudnya kalau you dah pernah tengok sebelum ni, ini akan bagi lagi detail. Faham tak? Dia akan lagi faham. Lepas tu pada masa sama juga, okey, pada masa sama juga saya cakap tu serang, you akan boleh learn banyak gila lepas ni. Saya akan bagi you macam lagi impactful punya lagi. Betul. Kan, pasal saya banyak gila pengalaman terutamanya tahun ni, tahun lepas, akhir tahun lepas saya ada tra trainer saya, cikgu-cikgu dengan saya sebagainya. So, kita ada massive audience yang banyak feedback bagi dan kita macam dah ada tune-tune tertentu. Okay, so jadi untuk melayakkan tu senang je kau buka saja akaun Cakap tu terang. Kau pejam mata je, kau anggap tujuh orang pembelajaran je. Kan sampai tahap kau tak nak trade pun, katalah aku tak berani trade pun tak apa, buka je, pejam mata je. macam tu. Okay. Tak ada, tak ada rugi langsung masalahnya bang. Tak, dia bukan sambung. Ni totally new. Totally new. Okay. Alright. So, kita pergi pada kita seterusnya. Okay. Jadi, dekat sini, kita ada banyak pair. So, kita ada pair forex. Kita ada pair gold dan sebagainya. So, kita boleh trade. Contohnya ialah Euro USD, GBP USD. Kita tekan chat window. Kita boleh trade. Okay. Dia boleh trade. Okay. Kita chat window dan sebagainya. Okay. Boleh? Faham? Boleh? Eh? So saya nak pergi ke situ. Okay. Okey. Okey, so sekarang ni, sekarang ni kalau you tengok ada USD ada pair. So mana satu nak trade? You boleh trade mana-mana. Cadangan saya lah. Ini cadangan saya secara peribadi. Kalau modal you kecil, you trade you uh, apa tu modal kecil maksudnya 100 USD ke bawah tu you trade lah pair ah uh, uh, forex tapi kalau you ada duit banyak sikit 300 USD ke 500 USD you, you trade lah gold ataupun silver cadangan saya untuk peringkat awal you trade lah gold nah ya, cakap tu terang lah trade gold senang cerita sebab dia banyak contohnya macam ni ya eh. kalau euro SD ni nombor satu sebelum apa-apa hal cat dia warna ni faham eh cat dia warna ni so apa yang you boleh buat ialah cat ni apa you buat ialah saya nak you tengok you kena tekan bahagian properties ni faham eh you tekan bahagian properties ni, you click, you tukar color dia pada black and white dan tukar bull candle ni kepada color ni supaya kita nak sama color. Boleh tak? You nampak tak ini? You nampak tak apa yang saya katakan pada you? Nombor satu ialah, you fokuskan kepada buka chart tu kalau you duit kecil, you mind trading forex. Kalau duit you besar sikit, 300, 500, you trade gold. Gold ni return dia puas hati bang. Saya highly-highly encourage you, walaupun you baru, you trade gold. Sebab you akan learn banyak gila dan you akan trade forex senang nak mampus. Saya cakap tu terang, saya encourage gila you trade goal. Tetapi janganlah goal you, apa tu, goal tu account you kecil sangat. Kecuali you account sense lah, sakit. Jadi saya akan bagi strategi dia. Silver pun sama, cuma takut tak tahan lah. Boleh eh? Jadi sekarang ni, ini langkah pertama. So langkah pertama, Iaitu pastikan you right-click dan tukar setting macam ni. Okay, right-click dan tukar setting. So, langkah satu dalam technical analysis. Ha, analisa technical. Iaitu you kena ada setting chart you. Setting chart dulu. You buat macam ni. Ini langkah pertama. Setting chart macam ni. Tak jumpa meter kat dashboard? Jumpa, nanti saya tunjuk. Okay? So you floating tu pasal you tak tahu. You tahu senang gila. Senang gila, cakap betul. 50 trade silver masuk-masuk wajin -masuk call eh. Tak payah lah. Tak payah, tak payah. Hmm. Kau masuk tu buat hal lagi. You. you tekan OK. You akan dapat oh ni. You, tekan zoom. Dekat bahagian ni, ni ada tools button. Tools button ni atas ni semua guna dia. OK, you tekan zoom. Dan you pilih candlestick. OK, so ini saya nak you buat. Okay, zoom dan juga pilih chart candlestick. Faham? Ini saya nak buat. Okey, saya susun balik. Ini setting yang saya nak guna. So jadikan dia rupa macam ni dulu apa-apa hal. Kerana daripada rupa ni kita akan belajar. Hari ni dia ada benda yang saya akan uh, terus ke depan tau. Okey, so satu ialah you kena faham iaitu inilah. So pastikan gunakan candlestick chart. Ini kerana dia punya banyak rahsia dan psikologi. Okey. So tinggal persoalan penting sekarang ni. Persoalan penting dia apa tau? Sekarang ni ada satu lagi lah dia panggil time frame eh, time frame. Okey. Time frame ni bermaksud ialah setiap time frame ni dia complete satu yang kau nampak rupa ni selama mengikut time frame yang ditetapkan. Contoh H4, satu ni siap ni 4 jam, daily bermaksud D1 bermaksud daily satu hari dan H1 iaitu bermaksudlah satu jam. Okey. Saya bagi tip terus terang terus, tip terus terang kalau nak trading pastikan minima H4. Nak guna M5 pun mesti bersandarkan H4. Okey. So itu yang pertama. Okey, ni penggunaan time frame dulu. Saya terus pergi. Ini you dah belajar tak boleh eh? You dah belajar time frame. Time frame ni dia orang baru dia mungkin kata eh, gila laju. Tak, dia tak laju. You cuma tak biasa benda ni. Okey. Jangan takut dengan goal. Okey. Okey, so sekarang ni you pergi kat sini. Satu ialah you kena faham itu dari segi ini. Contoh dalam kes ni saya nak you faham beberapa perkara yang you jelas itu macam ni. Satu orang baru, trader baru wajib guna H4 minima dan H4 ke atas. Guna bermaksud fokus pada support resistant dan CDS yang berlaku. Orang baru tak faham lagi apa CDS. Faham tak? Tetapi you akan faham lepas ni lah sebab you akan belajar. Jadi teori baru ni kena guna H4 minima. Jangan guna H1, M, M30, jangan guna yang tu. Pasal H4 ni dia dah dewasa sikit. Dia dah umur 20-an. Kalau H1 ke bawah tu dia remaja. Remaja ni kebanyakan dia jiwa kacau lah. Memang betul lah untuk dia jiwa kacau. Tapi Jiwa kacau ni tak mau, dia tak ketetapan dia tak betul sikit. Emosi dia banyak sikit. Bagi H4, H4 ni kira dia dah mula alam pekerjaan lah. Kan daily ni dia dah kira dia dah matang sikit jadi manager. Kan weekly ni dia dah biasa ni dah jadi urus pengurusan dan sebagainya. Okey, bagi yang tanya intraday ke tak intraday, sebenarnya saya cakap pada you. Terus terang saya cakap eh. Intraday, patulu, patande, yenade, dia bukan pasal benda tu. Cause kap ramai orang yang belajar ialah intraday guna hedge fund kat atas. Bukan. Bukan. Bukan, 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 bukan dengan si kamu. Benci, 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 benci. bukan. Kebanyakan minda mindset yang diterapkan oleh sifu sifat sibuk sedut dia lain. Ialah dia pergi kepada ialah intraday hedge fund. Daily. Kan dia pergi iaitu Escaping uh, uh, ialah M1, M5. Bukan. Bukan. No, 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 no. Saya cakap betul. No. So, apa yang saya cakap pada dia ialah, bukan. Bukan, butang, bukan. Dia nak main M1 boleh, tapi mesti datang daripada iaitu H4. Kalau nak main M5 dia intraday ke, yenaday kalau wade ke, kan ya, depa Bali ke, dia bukan daripada iaitu mesti daripada M1 M5. Bukan. Intraday mesti semua bukan. Dia bermaksud ialah signal dan juga setup mesti datang pada H4, nak trade scalping M1 pun kena tengok pada H4 dan juga daily ke atas. Okey? Tak ini kesilapan awal-awal you kena faham sifu sifat sifu sedut yang lain memang mengajar tu dulu. Saya tak macam tu. Oh no, oh no, no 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 no. Ah, ha, tu lah Faham tak? Jadi sebenarnya isu intraday kan kalau ada Scalping pumping bukan macam tu cara dia. Bukan. Okey, saya faham you tanya benda tu. H4 ke atas tu, okey? Alright. So jadi masuk pokok dia. Jadi kalau you kata intraday ke apa sebab ini bermaksud isu ini isu case iaitu jenis trader ni saya masuk sikitlah. Biasanya saya tak masukkan eh. Contohnya scalping ke, scalping ke, intraday ke, uh, swing ke ataupun position trading ke, ini semua <laughs> semua saya buat ke sini lah tajuk. Ini. Semua jenis trader mesti datang dari H4 ke atas. Tak kira lah kau nak main M1 pun. Iya. M1 pun. Come on coach. Come on. Kan. Come on bro. Come on. Iya betul. Kau nak trade risk ke kau nak trade low risk untuk scalping. Faham tak? Jangan fokus kepada tu. Ramai ni sifu-sifat sifu, -sifu, -sifu sedut dulu mengajar macam ni sebab dia tak tahu. Ha, ini semua poyah. Tapi insya Allah Allah sayang semua. Okay, Allah sayang semua. Jangan risau. Faham? Alright. Jadi time frame ni mesti wajib guna H4 kata dah H4. Jadi bermaksudlah masa kita belajar nanti datang daripada iaitu H4. Okay. So apa setting ni? Ni saya terus pergi setting dan terus mengajar terus. Eh? Okay. Sebelum saya mengajar ialah saya nak pak, nak pergi kepada konsep dia panggil the power of open close. The power of hello. Okay, the power of halak. Tapi dalam kes ni, saya nak case khususkan kepada iaitu the power kan of OC. OC. OC tu bermaksud ialah open close. Dia sebenarnya datang daripada headlock sebenarnya. Saya buat saya buat yang betul-betul lah. Saya so, Takut you jadi confused. Kita pergi headlock. Okay. Headlock. Alright. So kita pergi ni. The power of OC datang, datang kurungan dari dia adalah daripada headlock. OHLC sebenarnya Tapi saya susun macam tu Pasal saya menggunakan Tahniah ada dekat 300 orang Tahniah Welcome siapa yang baru datang Okay So sekarang The power of OC Hello Okay So jadi sekarang ni Candlestick ni Merupakan Bukan merupakan <laughs> Memberikan Okay Maklumat Yang sangat lengkap Okay Okey. Kita boleh okey, gunakan candlestick semata tanpa gunakan sebarang ini kita boleh. Kita boleh gunakan. Kan kita boleh guna overclock tak? Okey, candlestick memberikan maklumat yang sangat lengkap. Kita boleh gunakan candlestick untuk macam-macam. Faham? Kita boleh gunakan candlestick untuk macam-macam. So dalam kes ni kita nak faham dari segi penggunaan dia. So candlestick memberikan maklumat yang sangat lengkap. Kita boleh gunakan candlestick semata tanpa gunakan sebarang indikator. Faham tak? Kita tanpa boleh-boleh guna. Okay. Dan jika kita gunakan indikator. Seperti dynamic. Dan static atau static. Okay. Candlestick close price dan candlestick open price amat main peranan yang penting. Peranan yang penting. Ini peranan yang penting. Okay. So ini adalah uh, konsep dia. Ini kerana, nanti saya susun nanti kita lagi, you akan nampak. Ini kerana open open price bermaksud candlestick retest entry dan sideway. Okay. Dan ini kerana close price bermaksud candlestick break memberikan signal trend. Okey, yang ni bagi orang baru kau akan rasa eh kegilaan apakah yang berlaku ni? Apakah yang dicaruti ni? Kan mungkin you tertanya benda tu sekarang. Dan kalau you tertanya benda tu, bagus. Bagus. Okey? Candlestick kan? memberikan maklumat sangat lengkap kita boleh gunakan indeks semata-mata sampai point indicator dan jika kita gunakan indeks speed dynamic atau static candlestick close price dan is open price memang memang penting open prime masuk candlestick retest entry sideways ini close price masuk candlestick break memberikan signal trend okey bagi yang baru bagi orang baru kau akan tengangkan mulut sekarang dan kau rasa pening-pening je kepala kau pasal kau tak pernah jumpa ni faham tak tetapi ini boleh ditelan dengan syarat apa dengan syarat ialah kau terima saja dulu dan follow. Follow benda ni. So ini kerana pukul 11 bermaksud masuk kena stick break memberikan sini. So maksudnya benda ni kena hafal bang. Kena hafal. Kan? Macam iaitu uh, apa tu? Lagu kebangsaan kita kan. Ikrar negara, rukun negara. Bahasa kami, rakyat Malaysia berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita dan matlamat tersebut. Kepercayaan kepada Tuhan. Ha, kebangsaan undang-undang. Blah, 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 bla bla Ha, contoh kan. Tak, ini baru. Ini benda biasa. Okey, so apa saya masukkan macam ni. Dalam candlestick ni, kalau you perasan betul-betul, dia ada beberapa kategori yang utama. Okey, so kalau you nampak candlestick ni, dia ada dua jenis candlestick. Walaupun ada macam-macam rupa dia. Faham? Ada macam-macam rupa dia. Betul tak? Tetapi hakikatnya hanya ada dua sahaja. Satu dinamakan bear. Satu lagi dinamakan sebagai bull. Satu dikenali sebagai kerbau. Satu dikenali sebagai beruang. Okay? Beruang. Okay. So, macam mana benda ni boleh timbul macam ni? Dalam satu candlestick, dia ada beberapa ciri yang kita kena pasti. Okay, katalah saya ambil di sini untuk bull dulu. Okey, bull. Saya ambil. Saya sengaja tukar ke sini. Eh. Ya. Okay. Ha, pening sikit je. Tapi you, kalau you follow saya, you you just trust saya, insyaAllah you akan make money. You trust sikit je. Apa salahnya you trust sikit. Okay. So, satu lagi lah, you pergi kat sini saya tandakan ni pasal ini adalah pergerakan sebatang kinestik. Kalau you nak tengok maklumat dia macam mana, saya hala kat sini, you akan dapat dia keluar maklumat tertentu. Nampak tak? Time, open, high, low, close, volume. itu maklumat tu semua kita nak, nak cerita. Okay? So, jadi yang membezakan dia naik dan turun ialah yang ni lah. Okay, dalam kes ni saya tandakan ni, kejap lagi saya besarkan lagi. Uh, dalam ni, dalam kes ni saya tandakan yang pertama lah, ini adalah dia punya nama high. So, ini adalah high dia. Orang ini high. Okey, dan seterusnya di bawah ni dipanggil iaitu low. Ini paling bawah. Low tu macam harga paras paling terbawah dan dipanggil open dan juga close. Okey, so kita kita pergi inilah open dan juga close. Jadi dalam kes ni close price berada di atas open price. So ini sangat penting eh. Benda ni kan walaupun kau nampak alah benda ni nak cerita coach Kemon lah, Kemon lah. Ya Allah, bapak gila penting ni yo. Tak sekejap betul bapak gila penting. Slow bab ni pasal you boleh take time. Dan benda ni you kena ulang. Repetition, mother of skill is repetition. Repetition, mother of skill. Kan clarity, precedent, mastery. Mastery datang daripada repetition. Point di sekarang ni kena pasti je. Okay, kena pasti je. Jangan lemahkan diri sebelum berjuang. Berjuanglah dulu. Okay, so saya akan zoom kat sini untuk you nampak dengan lebih jelas. Okay, saya akan cerita. Tolong klik like sikit kat bawah tu. Like, like banyak sikit takkan 300 orang like 100. Kurang-kurangnya like lah 500. <laughs> okay, kita pergi kat sini. Perhatikan apa saya cakap ni. Okay, perhatikan apa saya cakap ni. Okey, eh? Ini rupa dia. Mami tengok ni, mami, kan. Mami mai tengok ni. Jangan dok makan telur sotong kan? tengok mami. Kan? Telur sotong tu tak boleh makan banyak sangat, mami. Kurang ingat. Okey. Tajaa ni. Ini bermaksud price tu mula-mula dia akan close dia kalau macam ni, sebiji macam ni. Ah, sebab dia close ni. So bila dia dah cubit ni, dia maksudnya dalam perjalanan ni dia dia mungkin turun. Lepas tu naik balik sampai sini. Lepas tu dia turun, dia berhenti. Dia tutup. So, ini yang membentuk close price dia. So, close bermaksud ialah harga dah disetujui. So, ini adalah signal trend. Ini penting. Ini yang bagi arah trend. So, ini adalah signal trend. Okay, signal trend. Dan ini adalah dia punya iaitu buka dah. Biasanya kita panggil untuk retest lah. Okay, retest. Ini saya cari general dia. Okay. Boleh? Terus satu kolesterol. Okay, boleh? Boleh? siapa yang dah bayar dah buka akaun tadi you layak masuk grup support dalam grup support tu masuk terus so dalam grup support kan dalam grup support you akan dapat nota yang saya buat hari ni yang nota ni dapat ni okey alright so sekarang ni ialah open close Sorry. so point dia sekarang ni lah nak kenal pasti yang ni close price itu je maksudnya aku punya punchline malam ni banyak-banyak banyak aku cakap ni sebenarnya aku nak kau, kau tahu yang ni ialah close price nampak ha, kalau dia bear yang ni close price. Ah, ha, ni sebenarnya aku punya punchline. Ah, ha, ni adalah close price dia. Maknanya yang, yang satu garis ni. Yang ni tak boleh tu open eh. Ah, ha, yang ni close price dia. Hang faham tak close price tu kat mana? Yang tu je dulu. Kalau lepas close price, lepas ha. eh, macam orang nak kurus juga kan? Kalau nak kurus, tip nombor satu iaitu jangan minum air manis. Kurangkan minum air manis. Tip nombor satu. Kalau tip nombor satu tak boleh buat, hang janganlah nak pergi cuba-cuba pergi tip diet lain-lain. Kalau air manis, mentali settle. Faham tak? Ha, sama je kat dalam kes ni iaitu benda ni mudah je kan eh, benda ni mudah je straight forward je maksudnya sekarang ni lah, kita pergi pada sini pergi pada ni you tengok faham tak close price kat mana itu je cerita dia close price kat mana tu cerita dia ah ha, close price kat tak faham close price kat mana oh sudah mami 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 senang je kalau bull mami bull Mami, tanya Mami Bul tanduk dia kat mana Mami? Mami, Bul Bul tanduk dia kat mana? Bul tanduk dia kat sini Mami Mami ya, eh? Bul dia tanduk sini So Mami Mami Kalau Bul tanduk sini, kalau dia tanduk orang Tanduk orang Orang ke mana Mami? Kalau dia, dia Kalau dia tanduk orang kalau dia tanduk orang Apa-apa Mami? Kalau dia, dia tanduk orang ha? Dia tanduk ke atas Maksudnya close brush di atas Kalau bear Bear Mami Bear Kerja dia ialah Dia You perasan tak You tengok tak Bear yang tangkap ikan Mami Bear tangkap ikan Bear tangkap ikan Bear tangkap ikan Mami Dia tangkap mana? Dia tangkap ke bawah Mami Kepala dia ke mana Mami? Bear tangkap ikan Kepala dia ke mana? Ha? Kepala dia ke bawah tangkap ikan. Kuk. Faham tak? Jadi close price bull atas. Close price bear ke bawah. Bear tak tanda tapi dia tangkap ikan. Kau tak tengok ke yang jadi dokumentari? Ini duk tengok TikTok. Okay, cuba tengok dokumentari sikit. Faham tak? Ikan panjat tangkap. Kan? Ke bawah. Kepala dia. Wah dia. Okay. Alright. Faham? So jadi kepala bear ni dia tangkap ikan dia makan ikan kat bawah. Lembu ya ma ya ma angry, angry angry Matador. Ha ni kat atas kepala. Ah ha, mami bagi tepukan untuk mami. Ha, ah bull atas bear bawah bagi tepukan untuk mami. Kepala bear kat bawah, kepala bull kat atas. Bagus mami, bagus. Ah. Ha. Dia gitu je Mami. Lepas tu Mami tanya. Poi, Takkan macam tu je. Gitu lah. Ha? Okay. Dia akan tertanya iaitu macam mana. Kan? Faham? Boleh eh? Lepas pun. Okay. Ah, ha, beritahu bukan untuk mami. Bagus, bagus, bagus. Ya, mami berusaha. Mami pun rosak. Orang lain pun cerita. Mami relax lah. Ha. Mami sambil sentai tangan ni. Kelang emas nak Dia belajar. Relax lah. Ha. Yang lain pun dia. Duk ada mami combi kan dah combi. Ajar combi sekali. Duk melarang cari markah. Okay. Alright. Kita pergi sini. Kita sambung. Okay alright. Kita sambung. Kita punya ni. Kejap, mana aku punya ni? Okey. Okey, alright. So, sekarang ni kunci kita lah mencari close price. Okey, kunci kita mencari close price. Untuk menentukan signal trend. Faham? Cari close. Close price. Ayi putus cinta, biasalah. Ayi ni dia budak muda selera orang tua. Dia macam mana? Biarkan dia biarkan dia dengan kebahagiaan dia. Dah dia bahagia dengan orang tua macam mana? Kan? Open price tak apa. Siapa kata kawin orang tua tak bahagia? Nah, cinggir. Cinggir baik punya. Okey. Tak apa zero memang nama pun untuk orang zero, untuk pemula. Belajar cara pemula. Okey, open price. So, eh open price pula, close price. Bukan. Candlestick bull. ah. Ha. Candlestick bull Okay Okay, candlestick bull Alright Okay, candlestick bull Okay, candlestick bull Ada save Dalam channel otak lah Candlestick bull ni bermaksud Bermaksud ia merupakan candlestick yang menunjukkan Arah ke atas Iaitu dikenali sebagai uptrend Ke atas Okay Alright? Menunjukkan ke atas. Faham? Boleh? Yang kedua. Kan? Close price memainkan peranan signal trend. Faham tak? Bull secara teknikal bermaksud close price di atas open price. Ini kena clear. Ini kena clear. Sebab lepas ni kita dah terus masuk kepada punchline terus. Okay? Alright? Boleh? Kau nyanyi sikit lama tak nyanyi? Let, ha, nanti kita ajak Mami nyanyi. Mami dah ada high punya. Okay. Alright. So bull secara teknikal bermaksudlah close price di atas open price. Okay, kita pergi seterusnya. Yang ni boleh lepas. Ha? Satu lagi ialah yang hitam pula Mami. Yang hitam pula. Kita pergi yang hitam pula. Okay, yang hitam ni walaupun dia hitam dipandang manis tau. Walaupun hitam nampak manis. Ah, ha, ni pun nak putih-putih hitam manis. Betul tak? Ye? Okay alright. Kita bagi sini. Contoh. Saya bagi satu contoh yang ekor dia panjang lah. Eh? Ekor dia panjang. Ha, ni. Kita ambil ni. Ekor panjang. Okey, ekor panjang. Alright. Alright. Ni satu. Ni dua. Ni tiga. Beza dia apa agaknya? Ha? Beza dia. Beza dia apa? Beza dia lah close price kat bawah. Mami. Bear bawah. Ha, bear bawah. Ingat macam tu je. Okay. Ni bear bawah. So ni close price. Close price. Open price. Okay. Open price. Uh, high dengan low. High low tadi tukarlah Sama lah. Ha? Ha? Sama. So high low. Okay. High low. High low. Saya orang mana? Saya orang-orang mana-mana yang boleh. Hai <laughs> dengan lu. Okey, hai lu. Okey. jadi ini adalah beza dia. Jadi beza dia close price tu. Penting. Siapa yang zero sesuai lah. Ini memang tajuk dia pun nama zero. Relax lah bro. Okey, candlestick bull. Ini candlestick bear. Okey, can bear. Bermaksud ialah downtrend Jadi mana kita jumpa bear dalam downtrend Lepas tu kita test terus Test power terus Tak ada masalah Boleh test power terus Okay Kita pergi kepada contoh ni sekarang Iaitu Candlestick bear Ialah candlestick downtrend Bear tangkap ikan kat bawah kan Kat taksik Dekat air terjun tu Nak masuk and sell sel Sabar-sabar lah ni Ha, ada orang jawab Kelantan. Betul lah tu. So candlestick bear memberi merupakan candlestick downtrend. Okay, dia merupakan candlestick downtrend. Okay. So kita boleh tengok yang belakang ni sama. Ha, ke bawah. Close price memang peranan penting. Jadi close price bear di bawah memberi peranan okay, kepada signal downtrend apabila dikaitkan dengan indikator yang kita guna. Dikaitkan dengan indikator. Hai, nanti saya akan tunjuk indikator lepas ni. Okey, lepas tu kita tengok lagi. Senang cerita, boost secara teknikal lah. Kena ada best secara teknikal. Maksudnya semua orang kena faham apa maksud dia. Eh. So, bad, secara okay. best secara teknikal. Okey. Best secara teknikal bermaksud. Okey. Candlestick. Close price Berada di bawah open price. Biar clear kat sini. Biar, biar line clear. Line clear tak ada hal. Biar line clear. Alamak. Sekejap eh. Ha, ah, kena clear. Awal-awal kena clear. Apa maksud dia? So ni kalau dah dah, dah faham ni settle lah. Dah faham kat mana close price dia. Faham tak close price kat mana? Yang garis tu je. Garis tu je. Okay. Garis tu je. Close price book pun garis tu je. Ini kena faham. Okay. Sekarang ni kita terus masuk kepada kita punya Pembelajaran kita sini boleh. Berapa ramai yang boleh say yes. Okay berapa ramai yang boleh say yes. Come on. Come on come on. Group ada. Berapa ramai yang ready untuk next step next step. Come on. Berapa ramai yang ready untuk next step. Come on. Cepat cepat cepat. Berapa ramai yang ready next step. Come on come on come on come on come on come on come on. Come on. Berapa ramai yang ready next step next step next step next step. Come on. Alright, tahniah semua, tahniah semua. Kalau dah ready, tahniah. Bagi tepukan. Bagi tepukan. Okay, sekarang ni dah jelas. Candlestick bull, candlestick bear. Jelas eh? Okay, candlestick bull, candlestick bear. Dah jelas eh? Dan kita dah jelas kenapa ramai orang lost dan kenapa orang boleh berjaya. Kita dah jelas. Apakah risiko dan sebagainya. Boleh? Kita pergi next step boleh? Alright. Alright, alright, alright. Okay, come on kita akan pergi seterusnya iaitu yeah, uh, seterusnya. Baik. Seterusnya seterusnya aku tak tahu nak tekan mana. Ya, <laughs> Okey. Alright. Very good, very good. Okey. Next step. Okey, good. Bagus type ready. Bagus, bagus, bagus. Type ready lah. Jangan tak ready. Kena ready. Alright. So kita pergi seterusnya. WhatsApp group. Kau dah ada group. Kau dah ada channel lah. Kau dah ada channel. Okay. Ada, ada, ada. ada. Dah ada group, group telegram. Siapa yang dah masuk group telegram? Senang je kau buka. Kau buka. Kau buka. Group tel, kau buka akaun dengan dengan Okta, message dia cakap dah buka, dia akan masukkan dalam grup Telegram. Semua nota semua dapat. Okey. Kita pergi seterusnya iaitu topik penting kita eh. Topik penting kita. Okey, dia macam ni, saya nak you faham eh. Saya akan pergi yang ni kita macam macam punchline terus. Punchline terus eh. Ha, you akan belajar. Okey. You akan belajar, boleh? Alright, so kita akan pergi satu lah dinamakan sebagai iaitu konsep asas dia Bollinger Band. Okey, Bollinger Band. Bollinger Band. Bollinger Band ni antara kita nak gurit lah. So sistem kita, kita akan masukkan Bollinger Band. So maksudnya, pasal apa? Pasal sekarang ni, kita tengok, kita tak tahu tau. Kita macam sekarang ni, harga di sini. Betul, harga berada kat sini. Faham tak? Ni harga berada kat sini. Jadi kita tak kita nak analisa, kita nak tahu dia nak naik ke nak turun. Yang ni, yang ni faham tak? Kita punya masalah ada kat sini. Dia kita kat sini nak buat keputusan ni. Betul tak? Kita nak buat keputusan. So masalah kita, kita tak tahu dia naik turun. Betul tak? Ha? Faham tak? Masalah kita lah kita tak tahu dia nak naik dengan nak turun. Betul tak? Jadi problem kita sekarang ni, iaitu kita nak tahu masalah kita lah kita nak tu, dia turun ke naik. Faham? Dah yang ni setuju tak? So kita nak solve apa? Kita nak solve, kita nak, kalau dia nak naik, kita nak tekan buy bang. Tekan ni order kita nak buy. Kalau dia nak turun kita nak tekan sell. T tapi kalau dia naik kita buat duit. Kalau dia turun kita rugi. Kalau kita sell turun kita untung. Naik kita kita rugi. Okey. Tak ada hantar link, you kena message. Oh tu dia bagi link. Tu? Oh bagusnya. Dia bagi link terus. Jarang je tu. No? Pertama kali aku tengok ni dia bagi link terus. <tuk> tak tahu lah. Tak persoalan kita lah sebab dalam forex, dalam gold ni, CFD ni dia bagusnya naik pun untung, turun pun untung. Dengan syarat masa naik tu kau buy untung, masa kau sell, masa dia turun sell kau untung. Tu je syarat dia. Ya, yang ni lepas tak? Yang ni sebenarnya lah kita sebenarnya nak menyiasat. Nak meramal, nak meneka. Dia ni nak pergi ke utara ke selatan. Ke timur ke barat. Kan? Ibu-ibu, bapa-bapa, siapa yang punya anak bilang aku. Kan? Dia nak naik di atas ke nak turun. So itu game dia. Faham tak? Hmm. Key dia dekat situ. Lepas tu nombor dua, risiko apa nak kena ambil? Ini risiko. So jadi dekat sini, jadi, you kena faham game ni lah. Okay? Buy dengan sell. Clear? So, jadi persoalan utama ialah, iaitu kau nak tahu, dia nak buy ke dia nak sell? Faham tak? So, jadi sekarang ni, antara poin utama, tak tu lah cerita dia, tak kisahlah. Ya, poin kita lah, ini adalah risiko kita. Faham? So, ini ialah dia punya... Kenaikan Ni pun So tugas kita lah Kita nak meramal Tapi kita bukan nak meramal Nak confirm Kita nak menjangkakan Faham tak? Kita nak menjangkakan sekarang ni Boleh tak yang bab ni? Kita nak menjangkakan Okay Kita nak menjangkakan Faham? Kita nak menjangkakan sekarang ni Jelas? Kita nak menjangkakan. Yang, yang, ni setuju tak? Maksudnya kita masalah kereta. Yalah kita tak tahu dia naik nak turun. Kita nak tahu. Kalau dia naik, kita nak buy, nak turun, kita nak jual. Clear? Eh? Yang ni boleh? Eh? Okay. Ini, ini, walaupun nampak macam ni, penting tau. <laughs> Inilah key dia. Baik. Saya pergi sini. Jadi, sebelum pergi bola jembat ni, saya nak buka tajuk lain. Di sini. Ini key dia. So, ini adalah tugas kita. Ialah untuk tahu sebenarnya Dia nak turun ke dia nak naik Jadi isu utama kita Tugas utama Point utama kita Ataupun hasil utama kita Ialah nak tahu Nak market ni pasaran ni Nak naik ke nak turun Itu motif utama kita sebenarnya Betul tak? Jadi sekarang ni Kalau dia naik Kita beli kita untung Kalau kita beli Buy Kalau kita buy kita buy, kita untung. Kalau dia turun, okay, kita sell, kita untung. Ha, ini key dia. So key ni sangat penting lah. Faham tak? Hasil utama kita ialah kita nak tahu. Okey kalau naik, dia naik, dia naik ke dia turun kan? Kalau dia naik, kebetulan dia naik, kita ramai naik, kita buy. Untung lah. Tapi kalau kita ramai dia naik, kita buy, dia turun. Ah ha, itu kita rugi lah. Faham tak pasal asas untung rugi ni dulu? Eh, untung rugi ni penting tau. Nampak macam sempoi-sempoi tapi bapak gila penting. Faham? Okey. Tu satu. Okey. Boleh? Alright. So sekarang ni kita akan pergi kepada macam mana nak tengok benda ni. Okey. Nombor satu ialah sebelum apa-apa you kena faham penggunaan ni dulu. Okey. Saya nak bagi satu sampel saya masukkan Bollinger Band dulu. Bollinger band Ni setting Bollinger band Setting saya akan bagilah Okay Ni Bollinger band So dalam Bollinger band Saya tanya pada you Dia akan keluar garis macam ni Okay Mami mana dah hilang ke <laughs> Mami lepas joget tidur Okay So sekarang ni Alright Dia ada garis So garis ni adalah Merupakan yang dipanggil Support resistance Semua garis ni adalah Support resistance Okey. Ingatlah ayat saya nombor satu ialah garis bermaksud ialah sebarang garis dicat ialah support resistant. Apa maksud support apa maksud resistant? Uh, mami tak tak faham dah. <laughs> Apakah maksud support resistant? Mami, mami duduk rumah kat mana mami? Mami. Rumah mami rumah apa? Jenis apa? Rumah dua tingkat ke, satu tingkat ke, rumah kondominium ke, Rumah apa? Rumah mami. Hmm? Mami, rumah mami, rumah apa? Ada, ada. Dalam phone pun ada setting. Cuma dulu saya pernah hajar dalam phone. Lepas tu ada yang yang pening. Mami rumah apa? Saya rumah merah, cikgu. Eh, hey, bukan rumah masa sekolah tu. Rumah sekarang yang tinggal. Rumah apa? Hmm? Ah, ha, kalau rumah dua tingkat, kalau mami duduk tingkat satu, tingkat atas tingkat kedua, kan? Mami lompat, lompat, lompat. Mami boleh jatuh ke bawah tak? Mami di tingkat dua. Ah, ha? mami dekat tingkat dua, mami lompat, mami nak turun ke bawah. Adakah boleh turun? Ke ada lantai tahan mami? Ha? Ke lantai tahan Mami ha? Lantai tahan Mami Betul tak Jadi lantai ialah support Dia tak bagi Mami turun Faham Faham tak Ibarat macam ni Ni tingkat satu Kalau saya bagi contoh ni Mami berada di tingkat satu Okay Ni ialah tingkat dua lah Sebab dua tingkat kan Tingkat dua Tingkat atas lah Tingkat atas Okey. Tingkat atas. Tingkat atas. Okey, tingkat atas, yang bawah ni ialah dipanggil tingkat bawah. Okey. Nak turun tingkat bawah ada lantai. Kita lompat-lompat ada lantai, betul? Jadi sekarang ni dalam kes ni, ini adalah menjadi lantai. Betul? Support. Kalau mami berada dekat atas ni lah. Katalah mami ada dekat sini. Okey, ini dia panggil sebagai iaitu lantai. Support. Okey. Lantai. Ni je nak faham ni dulu. Betul tak? Setuju tak? Yang ni setuju tak? Okey, katalah mami hari tu mami kuat gila. Mami jadi incredible hard. Warna hijau. Mula-mula warna brown elok je. Kan? Mak jadi hijau marah. Hoi, combi ni hang buat pasal. Pergi cari makan mana ni? Eh? Kan? Ha, aku cinggir. Jadi macam ni kan, cinggir. Ha. Ah, ha. kau nak combi. Combi nak mami tukar jadi kepala jingga. Ha, contoh kan. Lepas tu mami pun tukar jadi incredible hak, bukan kepala jingga, kepala hijau. Kan? Jadi sudah dia lompat terus. Pam jatuh ke bawah kan. Sekarang ni mami berada dekat bawah pula. Bila mami dekat kat bawah pula, yang atas kepala mami tadi jadi apa? Yang tingkat atas tu. Ha? Tingkat atas tu. Jadi apa tingkat atas tu? Jadi lantai lagi ke kan atas kepala mami tu? Hmm? Jadi apa? Hmm? Jadi apa? Adakah atas tu Hmm. Okay. Jadi atas tu dah jadi ceiling dah balik. Tingkat atas jadi ceiling. So itu pecah satu. Kalau duduk kat bawah ni, bukan mami jadi hairan. Apa pula pecah mami jadi hairan pula. Atas tu juga boleh butuhkan jadi ceiling. Setuju tak? Tempat sama boleh jadi ceiling dengan syarat mami di bawah. Iaitu resistant. So ceiling tu adalah resistant. Okey. Faham? Yang ni faham tak? Jadi support boleh bertukar jadi resistant, resistant boleh menjadi support. Lantai boleh bertukar jadi ceiling, ceiling boleh menjadi support. Faham? Boleh? Okay? Okay, boleh? Alright. Okay. So support you get ceiling adalah resistance. Okay, faham eh? Okay, clear. Okay. So dalam kes ni, macam mana kita nak tahu lantai dia pecah? Kita okay, tengok kes ni. Okay, tengok kes ni. Kita ambil. Sekejap saya tutup dulu. Saya ambil yang ni. Saya ambil contoh ini. Kita okay, tengok. Ini kes tadi. Okey, kes tadi. Kita tengok. Okey. Sekarang ni, ini candlestick apa? Mami, candlestick apa? Candlestick bear. Betul? Ini candlestick bear, betul? Setuju ini candlestick bear. Okey, kepala bear kat mana kepala bear? Kepala bear kat mana? Ini dia punya support. Kepala bear ni berada di bawah support ke tak kepala bear ni? Berada di bawah support ke tak kepala bear ni? Cuba tengok kepala bear ni bawah support ke tak? Kepala bear ni, support. berada di bawah support tak? Kita ada group analysis, kita tak bagi signal, kita bagi analisis Please buka akaun dengan Okta dan juga Goin, buka je akaun Saya nak tanya you sekarang ni, soalannya sekarang Kepala bear tu, dah di bawah lantai tak rumah mami tu? Dah di bawah, sebabnya kita refer pada ni Okey, kal ini dah di bawah ni. Ni je kita kira, ni kepala dia sini je. Badan ni kita tak kira, tak kisah. Jadi dekat sini ini dah menunjukkan dia sudah tukar uptrend kepada downtrend. Faham? Faham tak ni? Okey, yang kedua. Mungkin kena bagi sample banyak nanti faham lah. Okey, yang kedua. Yang ni, bull. Bull kepala bawah ke kepala atas? Bull. Kepala dia, close price dia. Atas ke bawah? Kepala bull. Hmm? Kepala bull atas ke bawah? Kepala bull. Kepala bull dekat adalah atas. Eh. Tapi dalam kes ni, dia di atas middle band tak? Dia, di atas resistance, di atas ceiling tak? Ha? Tak aku mami ni aku tanya hang mami. Mami jawablah berdasarkan kefahaman tu sekarang kepala bear dah tahu bear kepala ni kepala dekat bawah kan ni kepala dekat atas. Faham? Okey. Boleh? Okey. Boleh? Ada soalan tak? Ada soalan tak? Okey, boleh? Hmm. Okey. Jadi sekarang ni bermaksudlah sorry eh saya senyap sekejap saya saya tiun punya mic ni. Tak sabarlah orang nak belajar ni kau ni nak confirm buy confirm saya sabarlah orang nak cerita gini. Sabarlah pasal setting dia aku nak kau faham pergerakan ni close price. Cuba kau fokus pada close price aku ni close price ni bapa penting. Pergi pada close price dulu jangan cerita benda lain close price ni sekarang ni close price ni sekarang ni ialah aku tanya kau faham tak yang close price ni yang ni dia tidak melepasi sebab dia ni yang ni dia melepasi clear so ini adalah uptrend kalau yang ni clear yang ni yang ni point ni dulu jangan dok confirm buy ke apa ke jangan macam tu nak tahu close price ni kau lepas ke tidak ini ini persoalan penting sebab kejap lagi bila masuk nak tahu signal buy signal sell benda yang kita tengok Lepas benda ni nak tahu confirm tak confirm. Kau faham tak Yang ni ialah close price So close price ni penting Di atas resistance ke Di bawah support ke Itu penting Itu persoalan dia Sekarang ni setting-setting tu Kita pergilah Nak fokuskan sekarang ni Cerita close price kepala dia tu Ha macam tu Boleh? Hilang semua tu Pasal tak biasa Tak mengajar tak ulang. Okey, Itu dah lepas eh. Okey, bye. Okey, sekarang ni kita sambung kepada kita ni. So, saya tanya you. Okey, sekarang ni saya tanya you satu ialah dia lepas ke tidak. Okey. Nombor dua. Okey, saya masukkan setting kita pergi pergi pada setting benda ni. Bukan pasal marah. Masalah orang ada ajar lain, ajar benda lain kau tanya kan. Orang kata apa tu, uh, apa tu orang tanya, kat, katalah aku tanya kau kan. Aku kata, oi, uh, sekarang ni kita nak masak mie kan. Uh, apa tu uh, mie kan jom kita pergi beli mie lepas tu kau pun tanya eh nak bagi uh, apa tu uh, apa tu kau pun tanya eh nak nak letak cili sos bila Mie tak beli lagi ah tu contoh dia Mie tak beli lagi nak tambah sos eh? ah tu alright <laughs> jangan macam tu okey kita pergi balik pada sini so faham eh So dalam kes ni faham pasal konsep ni. Okey, sekarang ni kita pergi yang kedua. Satu ialah bibit, nanti setting tu aku akan bagi balik. Nak, nak cerita faham tak? Okey, sekarang ni kita masuk setting. Setting ni kau akan nampak semua. Semua nak nak tunjuk kau kau faham tak faham dulu ni. Okay, moving average yang kita pakai 5 linear weighted high purple tebalkan ni tebal ni pasal nak un, nak bagi nampak tapi tebal sangat kan jadi terbeliak je mata pula kan Okey Alright Saya pergi kat sini Sepuluh Okey ni sekali So ini fungsi dia sebagai resistant Purple ni fungsi dia sebagai resistant Dua fungsi dia Kalau close price di atas resistant Bermaksud signal uptrend awal Kalau di bawah resistant Bermaksud ialah sideway Okey So dalam kes ni Ialah ini adalah So maksudnya kalau dia melepasi Kedua-dua dia kena clear Okey saya akan bagi you Satu kes tadi Sini dulu bagi case study dulu Okey, ni case study dia. Okey, ni case study dia. Tengok. Case study ni lah saya nak you tengok benda ni. Okey, yang ni A B C D. Yang mana yang valid mengclear kat dia close price di atas resistance? yang mana clear card? Okay, yang mana clear card? Hmm? Yang mana clear card? Yang mana clear card A ke B ke C yang mengatakan dia di atas resisten. Close price dia di atas resisten. A, B atau C atau D? Okay. A, B, C atau D? Yes, bagus mami. B sahaja kerana ini yang clear di atas ni. Kenapa A tak boleh? Kenapa A tak boleh? Kenapa A tak boleh? A tak boleh kerana garis ni lalu atas kepala dia. Tak mau. Tak boleh kena stalak dahi. Okey, kenapa D tak boleh? Sama case dia lalu kat sini tak boleh. Dia kena clear dengan ni. Okey, kenapa C tak boleh? Soalan saya lah kenapa C tak boleh? D. D tak boleh pasal dia langgar macam tu. Kenapa C tak boleh? Ah, ha. Kenapa C tak boleh? Eh? Ha? Kenapa C tak boleh? Ha. Kerana C kena kind of stick back. Candlestick bear tak boleh. Ah sebab dia bear. Sebab dia bear. Faham? Sebab dia bear. Boleh eh? Sebab dia bear. Okey, clear tu. Okey, kita buat satu lagi ujian. Okey, kita buat lagi satu ujian, boleh? Kita buat ujian lagi satu. Okey, ujian yang seterusnya masuk lagi masuk lagi. Ujian seterusnya kita buat. Ni, ni setting kita sebenarnya. Saya masukkan satu supaya you faham aplikasi. Okey, masukkan trend. Moving average. Low. Ini tukar kepada pink. Dan kita masukkan lagi satu. Moving average. Lima. Okey, saya tanya you sekarang. Tak boleh latest. Eh. Pink pula support. Tadi purple ialah resistor, mami. Okey. Saya ambil case tadi pula. Saya ambil case tadi, saya zoomkan. Okey. Kita ambil case tadi, kita zoomkan. Tengok contoh ni. Okey, tengok contoh. Kita ambil contoh sini. Tengok. Tengok ni. Ambil contoh. Okey. Okey. Ambil contoh sini. Okey, sekarang ni A B C D E F G ha. A Mamat ni Kepala dia Bawah kedua ping ke tak? Kepala dia Ha ajar kat mami ke cikgu. Kau <laughs> orang belajar dah sekali adoi. Oi. Ha isma. E ni valid tak valid isma? E E tak valid. Pasalnya dia langsung tak close yang tak valid. B valid tak? Walaupun jarum dia panjang tak valid. Kenapa jarum panjang tak valid? Kenapa jarum panjang tak valid? Ha? Kenapa jarum panjang tak valid? Kenapa jarum panjang ni tak valid? Kenapa jarum panjang ni tak valid? Sebab kita guna close price kita guna close price. Okey, C valid tak valid C? C tak boleh dah belajar tadi, dia tak boleh lintas macam ni. D valid tak valid D? D valid tak valid. D valid pasal clear close price di sini. E Echo tak valid, tak boleh. Ha, sebab tak close, very good. E boleh. F tak boleh sebab bull. G pun tak boleh sebab bull. Ha, faham? Ada soalan kat sini? Ah bayang tak boleh. Ada soalan tak kat sini? Ada soalan tak pasal flu ni? Ada soalan tak pasal benda ni? Hah? Come on 300 orang ni bagi tepukan bagi tepukan bagus. D dengan E sahaja valid. F tak valid bang. Ada yang kata F valid, F tak valid pasal dia bull. Hmm. Anur bagus. Okey. Ada soalan? So, kita akan bagi kepada test yang sistem kita. Okey, sistem kita, kita akan bagi pada test kat sini. Boleh? Faham dah yang ni? Faham ke tak faham ni? Boleh ke tak? Ada soalan? Ada soalan ke tak? Okey, kalau dah lepas ni masih dah pasal fasa 2, kita pergi fasa 3. Signal trend. Okey, kita pergi fasa 3 signal signal trend. Boleh? Alright, so kita pergi fasa 3. Ready. Okey. Fasa 3, fasa 3, fasa 3, fasa 3. Alright, bagi tukar, bagi tukar, okay. okay. Alright, so kita pergi fasa ketiga, okay. Fasa ketiga gabungkan semua pengetahuan kita benda tadi, okay. Fasa ketiga kita gabungkan semua kefahaman kita tadi. Alright, ready? Siapa ready? Tak ready? Okay, fasa ketiga kita kita gabung semua. Ini setting dia. Okay, saya akan bagi setting full. Okey, so nombor satu masukkan iaitu Bollinger Band. Ha, ini setting full kita lah. Masukkan Bollinger Band, jangan buat apa-apa dekat Bollinger Band. Alright. Masuk kepada Bollinger Band. Ha, okay, kita pergi kepada Bollinger Band. Saya akan ambil, so ini setting yang pertama masukkan pada Bollinger Band. Okay, ini setting full setting asas lah. Setting asas. Okey, tetapan asas. Itu satu lah, masukkan boleh jebat. Okey, yang seterusnya. Yang kedua. You masukkan, tekan-tekan okey, dia akan keluar macam ni. Masukkan yang saya cakap tadi, moving average. 5 limited low, boleh. Buat pink dulu boleh. Okey, tekan. Sini saya akan ambil, so you boleh rujuk nanti. Okey, Masukkan lagi Yang kedua Masukkan 10 Oh sorry Saya tak boleh patut buat tu ni Tekan ok Saya masukkan lagi Masukkan 10 uh, So 5, 10 ni setting dia Maksudnya you boleh copy terus Dalam handphone pun boleh Sama OK. Okay dalam handphone sama Alright So saya paste Saya masukkan lagi Tekan kepada So ni biasanya Orang tak faham Yang tak belajar tadi Dia akan pening lah Tapi you belajar akan nampak Nampak macam sepatutnya You nampak tadi Sekarang ni you pergi pada Tukar daripada high Sebab dia resistant Tukar dia kepada Dark violet Ataupun saya panggil dia pink As a purple Okay Saya panggil dia purple Okay Saya panggil dia purple Alright Saya masukkan sini lagi Kejap lagi kita akan susun automatic Pergi sini Tekan okay Dan kita masukkan lagi Iaitu lima dia weighted high. Okey. Tekan. Masuk sini. Okey. Masuk sini. So jadi you dah ada semua dekat sini. Faham tak? Semua. Semua ada sini. Nampak? Setting ni. Kenapa dia tak tak bagi cadangan dekat sini? Bunga tu ni. Eh. Lagi sekali. Bagi semua tetapan. Sekejap eh. Saya cuba copy. X. Oh tak boleh. Oh patutlah dia bukan dalam ni. Okey yang ni. Oh oh oh. Aduh, Ctrl Z. Okey. Oh, benda ni. Yang ni. Okey, alright. Dia tak masukkan dalam ni. Patutnya saya masukkan dalam ni. Okey. Oh, kacau. Tak boleh. Sekejap. Saya masukkan yang barulah senang cerita. Eh. Kod-kod yang ni baru menjadi. Oi, oh, kau ajar dia. tak apa, saya susun untuk you lah. Biasa saya buat jadi, tak jadi ni. Okey, saya masuk sini. Ha ni setting ni. Buat manual. Manual pun tak apa. Tak. Okey. Ah, uh, ha, manual, saya susun manual. Ah, uh, boleh eh? Nampak eh? Okey. Nampak eh? So, jadi muka kita jadi macam inilah. Ini ha, sistem dia. Ini sistem asaslah. Sistem asasnya. Okay. Tak, tak boleh je sebenarnya tadi. Alright. Benda ni dapat. Siapa yang masuk dalam group memang dapat. Saya bagi. Benda ni bagi. Lepas tu, you ulang-ulang-ulang. Ha, benda ni ada juga akan datang insyaAllah webinar yang baru. So, you ulang-ulang-ulang-ulang. Okay. So, sekarang ni. Macam mana dalam kenapa kita guna sistem ni okey tugas kita ialah ada dua saja okey kenapa kita guna sistem ni tugas kita ada dua saja okey tugas kita ada dua saja tugas kita okey dua tugas utama okey dua tugas utama Faham? Dua tugas utama. Okey. So tugas utama dia untuk kita ialah menggunakan ni. Benda oh, tak dia tak bagi ni eh. Dua tugas utama untuk Adam ni ialah kejap okay, eh saya buat balik. Okey, dua tugas utama satu ialah mencari arah pasaran, kedua ialah mengenal pasti kekuatan ataupun volume pasaran. Ini tugas dia dengan menggunakan sistem ni, ini tugas kita. Faham? Yang you tengok ni, tugas you nombor satu ialah mencari arah pasaran, nombor dua mengenal pasti arah pasaran. Yang ni boleh, yang ni. Maksudnya ada rupa benda ni. Okay. Kalau siapa yang baru masuk tu, tolong refresh. Okay, sekarang ni, rupa sini, adalah dua tugas kita kalau kita tengok benda ni nak cari arah pasaran satu kena pasti kekuatan volume pasaran itu fokus kita. Tapi fokus utama kalau you awal-awal you kena tahu macam mana tengok trend. You mesti boleh baca trend. Ini focal point kita boleh? So maksudnya daripada sini kena tahu arah pasaran. Faham? Faham tak ini? Setting ni boleh pakai dekat goal? Oh memang kat goal lah. Ha? Semua boleh. Yang semua kita pakai ni boleh semua apa benda. Goal ke apa semua boleh. Goal diva pun boleh. Es krim Boleh? Boleh? Faham? Boleh? Okay. Okay, alright. So, jadi sekarang ni, macam mana nak arah pasaran? Okay, saya bagi cat dia. Okay, sekarang ni, kalau kita tengok daripada kanan ke kiri dalam case study sekarang, saya terus buat case study yang latest. Okay, saya ambil kat sini. Saya bagi kisah di latest. Okey, saya bagi kisah di latest. Saya bagi sini. Okey. Sekarang ni berdasarkan yang you belajar tadi yang kepala bear kepala bull tadi. Okey. Mana yang paling valid dan clear daripada kanan ke kiri ni melepasi kedua-dua purple dan juga boleh je band. Mana? Adakah nombor satu? Adakah nombor dua? Adakah nombor tiga? Adakah nombor empat? Adakah nombor lima? Adakah nombor enam? Adakah nombor tujuh? Yang mana satu yang yang pelajaran you dengan saya tadi daripada pukul yang yang teknikal tu daripada sembilan setengah lah kan? Mana yang paling you nampak close price dia sangat clear? Setting nanti you boleh dapat. You buka akaun dengan otak, masuk dalam grup tu nanti. Yang paling you belajar, Yang valid ialah 6 dan 7. Yang ni tak boleh pasal dia berada kat sini. Ni tak boleh. Bull ni tak boleh. Bull ni pun tak boleh. Bear ni dia tak clear. Tak duduk bawah ni pun. Bull ni pun tak boleh. Bull ni tak boleh bawah ni. Yang ni yang kita pakai. 7 dan juga 6. Ada soalan tak kenapa benda ni macam ni? Okey saya tanya you. Kenapa kita tengok daripada kanan ke kiri? Persoalannya pula. Kenapa kita tengok macam ni? Perasan tak kita tengok benda ni macam ni kita cari? Daripada kanan ke kiri, daripada sekarang ni, ini, ini, ini Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Come on Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Hmm? Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Agak-agaknya lah kenapa kita tengok kanan ke kiri Ini skill Yang saya bagi pada you ialah kemahiran Skill. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Hello. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Come on. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Cepat. Agak-agaknya. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Agak-agaknya lah. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Agak-agaknya lah. Ha? Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Agak-agaknya. Kenapa kita tengok kanan ke kiri? Sebabnya satu ialah kita kena kena pasti siapa yang menguasai siapa. Ya, untuk lihat konvensi strategis, saya, kita nak cari siapa, mencari siapa. Contohnya macam ni. Kalau saya saya bagi contoh, jadi betul. Very good. Kalau saya bagi contoh macam ni. Contoh saya cerita pada ni macam ni kan. Cerita dia macam ni. Daripada yang you belajar banyak-banyak-banyak tu, yang ni tak ada pangkat tau, tak ada kerja. Yang ni tak ada. Jadi yang ni dia tak ada power. Ni, ni semua follower. Follower, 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 follower. Ni leader. Ni leader. Leader di sini. Kenapa leader di sini? You jam. You jam mungkin you terlepas dia yang pada tadi. You jangan risau. Okay? Tengok sini. Ha, sebab sebab dia mesti ikut syarat kita tetapkan. Yang ini tak ada syarat. Bull dia mesti lep atas. Resistant. Bear mesti bawah. Support tapi tak ada. Jangan cari yang lepas. Move on cari yang baru. Ayy, kau ni tak habis lagi heartbreak kau ni. Dia dia kena cari leader dia. Leader yang bawa sini ni akan ikut mamat ni. Kenapa mamat ni jadi leader? Sebab mamat tu cukup dia punya sijil dia. Cukup dia punya certification dia. Close price tu penting. Bukan pasal keluar BB. Close price tu di bawah. Ingat ayat tadi. Di bawah kedua MA purple. Di bawah kedua MA pink. Dan juga lower band dalam kes tadi. Faham tak? Itu penting tu tau. Boleh? Faham? Okey, saya bagi contoh lagi. Kalau saya bagi dekat contoh sini, bermaksudlah yang ni bawa signal apa yang ni mamat ni? Yang ni membawa signal down, downtrend. Signal di downtrend. Pasal dia dari di bawah BB, bawah. Bila di bawah BB bawah, bermaksud nama dia ialah candlestick continuation downtrend. Nama dia, kita ada nama dia sebenarnya. Candlestick. Okay. Continuation downtrend. Faham? Candlestick continuation downtrend. Clear? Boleh? Boleh? Kinestik, of continuation, down, downtrend. Nama dia. Sebab dia cukup syarat, dia cukup ujian dia. Pasal apa? Dia close di bawah lower BB. Okay. Dia panggil macam tu. Sebab di bawah lower BB adalah kinestik, of continuation, downtrend. Okay. So saya bagi contoh lagi. Saya bagi contoh lagi. Katalah ini pair gold let's say. Okay. Okey. Macam mana kita nak tengok sekarang ni? Apa apa langkah kita? Ni H, H1 tak apa. Sebagai contoh, apa langkah kita di H1? Apa langkah kita di H1? Tengok kat sini. Tengok ni. H1. Mana satu? Satu Dua Tiga Empat. Mana paling latest yang menunjukkan arah trend? Kita belajar arah trend dulu Mana paling latest? Satu Dua Tiga Empat Yang paling latest mana? Ada yang dah belajar, kita dah memberi candlestick tu, saya tahu Tapi mana contoh? Ini yang mana? Yang di sini yang mana? CS nombor berapa? Satu, dua, tiga, empat. Ya, cari candle. Dalam kes ni, hari ni dah siap tau sebenarnya. Hari ni ialah hari Sabtu. Bermaksud nombor satu valid. Dan you, nombor empat tu betul. Tapi nombor satu ni valid. Empat ni betul You very clear Sebab ni Tapi yang ni dah close price Sebab hari ni adalah hari Dah hari apa ni hari ni Dah hari Sabtu Bermaksud Minggu Isnin nanti Yang dia akan buka candle baru dah Macam tu Dalam kes ni nombor satu Tapi jawapan empat pun betul Tapi dalam kes ni Nombor satu ha, Macam tu Satu dan empat Tapi dalam kes ni Kita pakai nombor satu lah Kalau dia close price Dan keluar open price tu Ya yeah. ha, Dah lepas Jadi ini dinamakan Very good ha, Tu laju dah tu klik, klik like sikit kat bawah tu Okey jadi bermaksud ini adalah candlestick continuation down candlestick trend up trend. Kenapa kita panggil dia candlestick trend? Kenapa kita tak panggil dia candlestick continuation? Kenapa kita kena panggil dia candlestick trend? Candlestick trend up trend. Kenapa kita panggil dia candlestick trend up trend? Nombor empat pun betul tapi sebab dia dah hari ni kan. Isnin dia akan buka lah tu. Jadi kena sik trend uptrend lah. Kenapa kita panggil dia kena trend? Kita tak panggil dia kena continuation. Kenapa? Kenapa kita panggil dia CTU? Kena sik trend uptrend. Agak-agaknya. Kenapa? Ha? Yelah betul lah CTU. Kenapa? Sebab buh tengah naik? Tak. Kenapa kita panggil dia sik trend uptrend? trend? Sebab dia hanya melepasi middle band. Sebab middle band ialah pemisah trend. Kalau dia melepasi upper band, baru dia panggil continuation. Dia mesti berada di atas luar BB, baru dia continue. Kalau dia atas middle band sahaja, ni kan atas middle band, nampak tak yang ni? Walaupun dia jauh, walaupun dia kat sini, tapi dia lepas middle band tak? Atas middle band kan? Atas middle band betul? Ah, ha sebab ada marriage in between. Oh lagi jahat gandang kau ni. Tak ada. Kita cerita pasal ni. Kita ni method kita ni tengok yang ni yang kita tak bincang lepas, lepas ni. Sebab dia adalah melepasi middle band. Kunci kepada trend ialah middle band. Faham tak? Ah, ha, kalau dia di atas upper band, continuation. Di atas middle band saja dia adalah uptrend. So dan dia syarat dia mesti melepasi kedua MA purple. Kenapa kedua MA purple? Mesti diambil kira. Kenapa? kedua MA purple kena diambil kira. Kenapa semasa menggunakan luar BB kita tak ambil kira MA purple? Soalan saya. Saya tanya you kenapa sekarang ni CTU kena ambil kira purple dengan pink. Dan kenapa continuation kita tak ambil kira purple dengan pink? Kenapa? Agak-agaknya kenapa? Hmm? Kenapa? Agak-agaknya lah kenapa? Come on, kenapa? Kunci kepada trend ialah middle band, kerana middle band ialah yang betul Tapi soalan saya ialah, kenapa Kita kalau candlestick trend, kita kena ambil kira kedua MA purple dan juga pink selain middle band Dan kenapa continuation kita tak ambil kira, kita ambil luar BB je, kenapa? Hmm? Kenapa? Agak-agaknya, kenapa? Kenapa? Apa jawapan dia agak-agak? Hmm? Apa jawapan dia agak-agak? Jawapan dia apa agak-agak? Okey, kenapa agaknya? Kenapa? Tak tak, dia bukan pasal tentukan, saya nak cerita kenapa macam tu berlaku. Pasal macam ni pasal satu dalam dalam kes ni dalam kes ni kalau ni nampak kalau dia berada di middle band tak semestinya dia melepasi faham tak tak semestinya dia melepasi kita ambil contoh ada juga yang tak melepasi contohnya ni dia tak melepasi ni bahasa ringkas je lah tapi secara telitinya lah, middle band ni dia tak dia tak tak semestinya dia lepas middle band dia akan lepas kedua MA purple sebab MA purple adalah support res, resistant dan MA pink adalah support faham tak reason dia ialah kerana walaupun dia lepas middle band dia tidak semestinya melepas melepasi MA SNR MA support resistant MA resistant ialah purple MA support ialah pink dia tidak semestinya BB ialah Bollinger Band. BB ialah Bollinger Band. Benda ni nama dia Bollinger Band. Singkatan dia BB. Nama dia ialah Bollinger Band. Nama dia BB. Yang ni nama dia MA pasal nama dia Moving Average. Ha, macam tu. MA. Faham tak? Jadi sekarang ni dia melepasi middle band tidak mestinya melepasi support resistance. Tetapi kalau dia melepasi luar BB, dia akan melepasi support resistance itu otomatik. Kalau di luar BB, otomatik dia akan melepasi kedua MA purple dan juga MA pink. Ya, yeah, Bollinger Band tu BB ialah Bollinger Band yang warna hijau ada tiga tu. Betul Fatimah. Thank you. So sekarang ni, isu dia sekarang ni ialah kalau dia close di atas middle band, tidak semestinya dia melepasi MA, SNR. Kalau dia melepasi luar BB, sama ada upper band, lower band, dia confirm melepasi dah. Yang ni tangkap tak yang ni? Yang bab ni tangkap tak? Yang bab ni tangkap tak? Sebab ini penting. Kemahiran ni. Faham? Ini kemahiran ni. Boleh? Ini kemahiran. Kau tanya jiran nak buat apa? Faham? Faham tak? Boleh? Boleh? Ada soalan? Boleh? Okey. Boleh? Okey. Dia bukan beri SNR, bukan macam tu. Dia dia break dia berada di atas median band tak seperti melepasi MA SNR. Tapi kalau dia melepasi luar band Dia, band, dia memang dah confirm melepasi MSNR Itu ha, maksud dia Orang yang dah lama mungkin faham lah Sebab dia ulang-ulang banyak kali Orang baru dia agak pening lah hmm, Memang bela lah Okay saya tanya soalan lagi Simple lah eh? Yang ni Dia berada di atas middle band Dan apa tu MA Purple tak? Yes So maksudnya jawapan dia Okay yang ni Dia close di bawah luar BB dan bersama dengan MA dan juga middle band tak? Yes. Ha, itu jawapan dia. Itu bahasa mudah lah. Okay, itu bahasa mudah. Tak apa, tak apa, tak apa. CS Barish yang break BB, apa pula break BB? Aku tak faham. BB middle band ke lower band ke kau kena Kau pun kena clear. Razi kau kena clear dulu. This, saya, macam ni lah saya buat asas dulu. Okay, saya buat asas dulu. Dalam kes ni, dalam kes ni, you kena kena pasti candlestick trend, downtrend dengan uptrend dulu. Okay? Candlestick trend ni pula dia ada function dia candlestick trend selang seli, candlestick trend apa tu berterusan dan juga candlestick trend, trend semasa. Okay. Dalam kes ni, candlestick yang ni adalah candlestick bull yang close di atas kedua MA purple dan juga pink. Macam ni lah saya bagi definition dulu. Okay. Saya bagi contoh. Saya buat ni. Okay, candlestick continuation downtrend. Saya tulis definisi. Okay, candlestick. Okay, continuation downtrend. Okay, kita bagi sini. Okay, alright. Okay. Saya akan bagi definisi untuk you supaya you lagi mudah faham. Okay. Untuk mencari trend, cari trend, cari arah pasaran, kita menggunakan guna candlestick trend CT dan juga candlestick continuation. Okey, dalam kes ni candlestick ini adalah candlestick apa? Candlestick downtrend, okey. Candlestick down downtrend. Kejap sebelum masuk itu saya nak buat dia dulu. Okey. Nombor satu, candlestick downtrend. Dari segi teknikal bermaksud ialah close price bear Okay, saya bagi definisi senang. Okay, bear berada di bawah kedua moving average ping itu support okay, dan middle band. Okay, cara teknikal. Secara definisi istilah definisi istilah bermaksud ialah signal trend mula mengukuh. Okey, pengukuhan trend bermula. Okey. Tak ada momentum-momentum ni, kau jangan salah faham, jangan campur aduk dengan ilmu lain eh. Kita tak guna bahasa-bahasa tu, ada bahasa kita. So dalam kes ni, kita masukkan ni dan you akan faham apa maksud saya. Okey, ini adalah candlestick trend dan juga macam mana gaya. So candlestick trend downtrend ialah technical close price ni berada di bawah kedua MPP dan juga middle band. Clear. Definisi kita trend mula mengukur bukan trend bermula. Okay. Clear. Okay, ini satu. Tengok trend je dulu. Nombor dua. Tengok uptrend. Kita okay, tengok uptrend. Ada tak? Uptrend. Saya bagi contoh yang bulanan. Saya tak ambil yang tu, saya ambil yang ni. Faham? Candlestick continuation downtrend. Sebab syarat dia cukup. Okay, candlestick continuation downtrend. Okay. Candlestick Continuation Uptrend Okay Candlestick continuation uptrend Okay dalam kes ni Kenapa Oops Saya nak buat cantik sikit Dalam kes ni kenapa Satu ialah you kena click Apa benda cerita dia Oh <laughs> Candlestick trend uptrend Sebab dia pelik sikit template ni Okay Ataupun nama dia CTU Langkis ni ialah tadi yang mungkin takut. tu tak faham. Ialah CTD. Next trend. Downtrend. CTD. Okey. Saya clearkan. Okey. Candlestick trend. You clear. Faham? Okey. Candlestick trend uptrend. Dia macam ni. Satu ialah dari segi technical. Apa dia? Candlestick. Close price bull di atas kedua moving average purple itu resisten dan middle band secara definisi istilah okey definisi istilah bermaksudlah signal uptrend mula mengukuh pengukuhan uptrend uptrend, uptrend. Ha, itu maksud dia. Dan saya masuk ke sini untuk you dapat susun atur yang jelas. Boleh ke ni? Boleh lagi ke? Ada orang yang tak ada ni? Ya Allah, apa jadi pada korang ni? Uh, ni adalah ni. Saya terus buat teknikal lah. Apa uh, tu, terus buat definisi ni. Boleh? Mario tanya dalam graf tadi. Okey, kejap. Mario tanya yang mana? Dalam graf tadi ada strong signal sell back close. Ini kau dah analisis kita tak pergi analisis ni belajar. Analisis ada cara dia. Ini bukan analisis, ini belajar. Ada jawapan dia Mar Mario. Kau dalam tu ada strong signal sell back close price di luar MA dan luar BB bawah tapi tiba-tiba buy. Eh tak. Ada cara ni. Ada jawapan dia. Jawapan basic dia lah. Kadang market ikut kita, market, market tak ikut kita. Market tak ikut kita. Kalau jawapan yang lebih detail dia tengok time frame besar. Ha, macam tu. Apa fundamental pula Kau jangan campur aduk, ya Allah. Jangan campur aduk, dia macam ni. Dalam proses belajar, dia ada proses dia. Dia macam ni. Dia ada beberapa proses dia, okay? So, proses dia. So, inilah proses. Proses belajar. Proses kemahiran, eh? Proses mahir. Okay, proses mahir satu ialah belajar ialah menerima konsep dan undang-undang. Okey, kita telan. Kita telan. Ini tak, ini yang you sedang berada di kat sini. You bukan analisis tau. Itu you analisis dah tadi. Jadi sekarang ni lah belajar ialah menerima konsep undang-undang telan. So telan je. Okey, mami makin boleh. Tak, you kena ulang. Mami you buka akaun Okta, you join saya. Okey, belajar ialah menerima konsep dan undang-undang. Telan je. Nombor dua, Okey, belajar melibatkan single time frame. Okey, satu selemasa. Satu selemasa. You kena li, melibatkan satu selemasa je. Faham tak? Jadi, yang you buat tadi tu analisis. Okey? So, belajar ialah menerima konsep dan undang-undang telan je. Belajar melibatkan juga single time, satu selemasa. Okey. Langkah kedua, ialah analisa. Analisa melibatkan kepada price mapping berdasarkan price actions dan juga ini bahasa tinggi sikit lah sebab nak tolong jawab kau. Okey. Langkah kedua ialah analisa. Analisa boleh pakai price mapping berdasarkan price action dan juga market structure. Ha, jadi you tu you dah analisa tadi. Ha, itu yang jadi cloud tu. Lepas tu you tak ada rules benda tu. Jadi you kena belajar menerima konsep dan undang-undang dulu. -undang so saya senang bagi you undang-undang sekarang ni. Undang-undang dia macam ni. Yang you buat kat sini pula, you dah analisis. Eh, kenapa dia naik? You analisis. Sedangkan analisis you, you memerlukan kefahaman price mapping berdasarkan price action dan market structure serta kaitan multi time frame. Langkah ketiga ialah decision Making. Baru you buat langkah ketiga decision making. Dalam decision making, you kena consider price projections, risk tolerance, PVM, lengkap. Ha, jadi yang kau ni sekarang ni lah, baru dekat sini bang. Ha, baru tahap yang pertama. Bang. Yang pertama, lepas tu kau tak ada knowledge lagi. Sebab tu kau pergi tanya benda macam tu. Faham tak? Belajarlah melibat kaunsel dan undang-undang. Telan, belajar boleh pakai singkat time frame. Yang kau tanya tu, analisis dan decision making. Lain bang. Lain. Tak, benda ni saya bukan nak jawab pada dia, saya nak jawab pada yang lain jugalah. Bukan pada dia seorang. Orang lain pun kena clear. Kena clear macam mana? You kena clear iaitu, kena clear card iaitu, kalau kau tengah ambil lesson L, kan? kalau kau tengah ambil lesson L, kau janganlah berangan nak pergi test JPJ. Faham tak? Lesson L tak lepas lagi. Lesson L bafal. Kau pula dah level test JPJ. Lainlah. Lepas tu kau pula sebelum ni kau bernaik Contohnya belajar kau guna Lamborghini Avantado 5.0 horsepower. Rupa-rupanya orang yang belajar pakai Asia lain. Kedudukan kau lain sekarang ni. Kau dah analisis. Itu masalah dia. Dan analisis pula perlu rule, price actions, kan market structure, multi time frame. Dia tak susah tapi kau langkau. Kau tak cukup ilmu dekat sini, kau dah langkau. Okey? Sebab tu jadi pening <tik> Tak, tak marah Memang mengajar Marah-marah sayang Okay Boleh? Alright Faham? Dan ni balik Okay, boleh? <tik> Ada marah Relaks tak marah pun Okay, so kita patah balik pada ni. So, jadi sini proses mahir lah. ini proses you. Proses kemahiran memiliki So, you baru ke nak kenal kan. Okay, baru nak kenal. Dia ibarat kan. Ibarat baru jumpa first date, terus ajak kahwin. Faham tak? Jumpa first date, kan. Eh, jom kahwin. Agak-agaknya apa jadi pada pasangan kau? Yang kau jumpa bakal pasangan kau. Belum apa-apa. Okey, first date ajak kahwin terus. Apa berlaku? Faham tak? Belum angkat nikah, terus ajak tidur sekali. Ah, ha, dia macam itulah. Lain. Lain. Okey, proses dia lain. Okey, tengok sini. So, ini adalah kandisi trend. Downtrend, kita habiskan sikit lagi. Boleh? Kita habiskan eh. Kita pegang boleh? Alright, so kita pergi kepada continuation. Candlestick. Continuation. Okay, candlestick continuation. Senang je. Candlestick continuation. Iaitu. Close price berada di luar Bollinger Band. Ni saya buat sekaligus. Eh? candlestick continuation downtrend. Candlestick continuation downtrend. Okay. Bermaksud ialah close price berada di bawah luar di bawah lower band condong ke bawah candlestick continuation ni saya buat sekaligus eh untuk you Uptrend. Close price. Okay. Berada di atas lower. Di atas upper band. Condong ke atas. Dari segi bentuk bollinger band saya tak cover eh, untuk malam ni. Tapi you faham mana arah pasaran. Okay. Saya bagi contoh lagi. Kalau contoh continuation. Contohnya mungkin saya ambil. Uh, Pair lain lah. GBPSD let's say. Kita nak GBPSD. Ada tak yang contoh sampel dia? Okey. Saya bagi contoh sampel dia. Okey tak? Contoh sampel dia macam ni. Now. Kalau dia continuation. Bermaksudlah you kena clear dia berada di atas. Okey. Ataupun di bawah. Dalam kes ni. Ini adalah. Candlestick continuation downtrend. Faham? sejarah so candlestick continuation down downtrend faham yang ni ini adalah candlestick continuation downtrend kita bagi contoh terus okey dalam kita tapi bb dia buka ke ke bawah okey candlestick continuation down downtrend boleh okey Candlestick continuation downtrend. Alright. Okay, Candlestick. Continuation. Downtrend. Okay. Ini ha, sampel dia. Saya ambil dulu. Saya save. Saya simpankan untuk kat sini. Okay. Baik. Satu lagi saya akan masukkan. Candlestick continuation uptrend. Okay. Yang ni dia mesti luar BB. Atas. Ni contoh. Tak apa, telan ni je dulu bang. Lepas tu kau tahu entry cukup dah. Kak Loss apa semua tu kena pergi yang dalam webinar akan datang. You akan akan faham gila lah sebenarnya. Tapi orang awal trend ni kena settlekan dulu. A eh trend dia juga entry zone. Asas lah. Ha, ni adalah kinetic continuation. Okay. Okay. So inilah candlestick continuation, downtrend. Okay. Candlestick continuation uptrend. Okay. Alright. Boleh ke korang okay tak? Okay tak okay? Sikit lagi je. Benda ni kena settle. Tapi kalau kita coach macam mana nak nak teruskan pembelajaran ni nak dengan lebih jelas dan juga lebih mantap. You kena nak tak nak pun you kena join. Kalau you betul-betul serius you join program yang dibawakan oleh Okta yang dibawakan oleh Okta masuk program tersebut dengan cara buka akaun je boleh tak buka akaun je di link tu oktaeffect.my dekat situ kau buka akaun kat situ boleh tak kau buka akaun kau pejam mata kau deposit 100 dolar ataupun 100 ringgit boleh 100 dolar boleh 1 ringgit boleh Faham tak? Ini saya bagi pada contoh pada you. Ialah. Dan dekat situ kau automatik akan masuk dalam program Okta. Okey, sebab da akan datang ada webinar penting gila nak mampus. So apa yang aku nak kau buat ialah pergi kepada yang ni. Nampak tak? Pergi ni buka di sini. Dan deposit 100 USD ataupun 100 ringgit. USD 100 ataupun Malaysia ringgit RM100. MYR eh, 100. Boleh juga. Tapi cadangan saya ialah better you masuk 100 dolar cadangan saya lah. Okay. So, masuk yang ni. Dah masuk program otak ada webinar lagi khusus. 12 siri lagi. Lepas tu, you akan belajar dengan live trade sekali. Tak rugi pun. Even kalau you masuk ni pun, saya cakap tu terang. Even kau tak trade pun, kau belajar. Berbaloi gila. Yang dah ada, please hubungi uh, Octa untuk support you. Okay, please hubungi Octa untuk support you. Kalau yang dah ada. Okay? Okay? Dah ada akaun boleh, tak ada masalah. Yang penting you buka akaun lah. Bila buka akaun, you join lah. Kalau you belum buka, please buka. Dia buka akaun, you, you, tunjuk kalau bukti akaun you. Macam mana? Itu je cerita dia. Boleh? Faham? Boleh ke? Akaun dah ada tak apa. Tapi yang penting dia buka ni. Buka akaun ni. Okey, klik link tu yang kat bawah tu yang aku tunjuk yang kat bawah tu kau klik sekarang kau buka kejap. Buka aje. Okey. Buka aje dulu. Dah ada akaun tak hubungi Okta, support Okta. Okey, kalau yang dah ada bagi yang dah ada akaun. Tak ada masalah yang dah ada akaun. Sebab yang penting ialah you dah you ada ada akaun dengan dia itu yang paling penting. Yang dah ada account, you just masuk sambung je. InsyaAllah saya akan lebih aktif. Adalah benda saya nak buat tu sebenarnya yang akan datang. Ha, dia akan bagi link untuk telegram. Yang khusus untuk yang belajar. Kau campak je lah. Sekarang tu ringgit masalah dia. Tak masalah 100 USD. Kau campak, kau anggap belajar seumur hidup. Ha, itu cerita dia. Tak cakap betul. Aku cakap ni bukan untuk aku pun untuk kau ni. Dan kalau you, kalau you setakat join tak buka account pun tak guna juga. Pasal you kena trade real. Pasal apa? Pasal kena trade Dia pasal kau tak akan dapat buat belajar kalau kau tak trade Tak boleh buat apa Okay? Alright, so kita pergi kepada final kita, boleh? Kita pergi pada final kita, boleh? Tak, siapa yang tak ada, bagus, kita pergi final, okay? Kita pergi pada final kita. Final kita. final kita, final kita, final kita, final kita nak cari entry zone Kita nak cari entry zone, final kita boleh? Boleh, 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 boleh Bagi tepukan bagi tepukan bagi tepukan, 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 Buat tangan sini. Potong, potong, chop. Potong atas, come on. Silang, potong silang. Exercise kit. Bagi tepukan, bagi tepukan, bagi tepukan, bagi tepukan. last, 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 Alright, bagi tepukan. Okay, so sekarang ni kita pergi kepada kefahaman yang kita dah jelas. Melihat candlestick trend, Candlestick continuation. Okay, kalau yang tak ada join ialah please buka akaun dengan OTA Pejam mata buka je, please. Okay, alright. Boleh? Okay, last. Simple je. Ini paling simple. Iaitu mengenai market structure asas. Okey, mengenai market structure, asas yang sangat penting gila babas. Okey. Struktur market, okey? Struktur pasaran. Asas struktur pasaran. Okey, ada berapa asas struktur pasaran? Okey, alright. Sakit telinga. <laughs> okey, alah relaxlah. Okey. Tumpah so. Okey, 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 okay. kita nak buka lagu. Okey, okey, okey. pun saya slowkan sikitlah, saya slowkan sikit. Uh, saya slowkan sikit lagu tu. Sampai tumpas so, tu bahaya. Okey. Asas struktur pasaran. Struktur pasaran ialah pasaran bergerak secara high dan low. Satu. Nombor dua ialah pasaran bergerak Okey. Dalam bentuk wave secara zigzag. Pasaran bergerak secara break dan retest. Pasaran bergerak. Okey. Dalam terowong harga. Terowong tu maksudnya channel lah. Terowong harga. Ah uh, ni asas dia. Okey. Ini asas dia. Asas penting ni. Satu pasaran bergerak secara high low, pasaran bergerak dalam bentuk wave secara zigzag, pasaran bergerak secara break retest dan pasaran bergerak dalam terowong harga. Okey macam ni. <laughs> Okey kita pergi yang seterusnya. Okey kita pergi yang seterusnya. Okey last. So sekarang ni kita ambil yang secara break retest. Yang ni yang saya nak tekankan untuk hari ni. Ini asas dia. Okey kita pergi yang pasaran bergerak secara break dan retest. Okey, boleh dapat link telegram kena buka account buka account yang link tu saya tak sure dia bawa ke mana nanti saya nak test pergi buka account tu senang cerita pasal you boleh follow dengan lebih jelas saya test link dia eh. betul ke tak oh tu channel yang kau masuk tu channel bang itu channel yang kau masuk tu channel kalau kau nak masuk group discussion kena buka account yang kau masuk tu channel aku dah klik itu bukan kau kena masuk group group tu bukan bukan itu bukan yang kau masuk tu link channel rupanya. Saya check link channel. Baguslah dapat maklumat. Tapi kalau kau nak berbincang semua direct, masuk telegram dia tapi mesti buka account. Pejam mata buka je account tu. Okay. Alright. So kita pergi last. Yang ni dah lepas ni kau kita boleh bincang. Saya akan bincangkan pada hari Isnin ni terus. Untuk entry. Isnin ni terus kita sambung. So maksudnya, yang you join hari ni, yang you join sekarang ni, yang you dengan saya sekarang ni, you belajar konsep ni. Hari Isnin di mana loser you join dengan saya malam pukul 8.30 ataupun pukul 8, saya akan bagi tahu pukul 8.30 untuk you follow. You follow yang you belajar ni kita sambung kat situ macam mana entry duit saya akan cerita kat situ. Boleh? Boleh. Saya akan buat selama iaitu satu jam nanti. Dia sepatutnya tiga puluh minit tapi saya buat satu jam. Boleh? Deal? Boleh shake hand. Buka account sekarang. Buka account kat situ. Dah ada akaun, email kat dia. Boleh? Maksudnya ada sambungan. Masa tu kita akan buat live trading sekali. Entry sekali. Saya akan ajar you terus. Boleh? Deal? Bagi yang dah ada akaun, tak ada masalah. Sebab macam ni. Saya adalah educator cikgu lah. Eh? Coach. Untuk you belajar forex trading. Gold, silver, oil dan sebagainya. Jadi saya... Tugas saya ialah memastikan you boleh trading. Pasal kejayaan you melambangkan kejayaan saya dan juga melambangkan kejayaan Okta. Okey, satu you kena clear. Nombor dua ialah, saya punya interest, bukannya kau buka link tu aku dapat apa-apa. Faham tak? Saya punya interest bukan macam tu. Maksudnya kena link Jero Azrul ke? Bukan. Kenapa aku suruh kau buka ialah kerana nak kau ada account dengan Okta supaya kau boleh disupport melalui program education Okta. Faham tak? Jadi kalau yang dah ada account bermaksud kau dah buka dengan Okta. So tak ada masalah lah. Cuma nak masuk dalam grup tu kena hubungi support Okta. Ha, macam tu. Hari Isnin, hari Isnin. Isnin, Isnin. Boleh tak? Lepas tu pejamlah mata. Allah setakat 100 USD. Katalah 100 ringgit. Pejam mata. Education semua hidup. Faham tak? Apa masalah dia? Deal boleh macam tu? Okay. Kita pergi last yang ni. Boleh? Okey, alright. You tak akan rugi, you tak akan buang masa. Saya janji pada saya buat benda ni. Saya buat benda ni seluruh hidup saya, seumur hidup saya, minat saya. Faham tak? Saya minat, saya saya suka. Saya happy dapat contribute. Saya rasa hidup saya bermakna. <laughs> Faham? So you you tak perlu kisah benda macam tu. Kelas pukul 8.30, 8.30. Biasa pukul 8.30 atau pukul 8. Okay? Tapi saya akan maklum, you join tadi yang channel tu okey, tapi yang grup perbincangan tu. Sebab saya nak aktif dalam grup perbincangan tu lepas ni. Ah, ambil sikit lah air sinar tu, Allah. Kalau saya, saya labur education. Kau, ah, saya cakap pada you tu terang. Eh. Kalau kau tengok cara aku labur education, aku rasa kan, ramai orang cakap aku gila. Lah. Tapi disebabkan kegilaan melabur pada education tu, banyak benda boleh buat. Bukan channel, dia ada group, group support. Tak ada tak ada tak perlu tukar IB. Tak ada sebab aku bukan IB ni pun. Aku educator dan aku tak pernah fokuskan kepada IB. Tak ada bukan aku punya fokus. Faham tak bukan fokus aku. Fokus aku ialah you get educated, you get wealth. Kan? You get educated, you you get educations, you get educated then you get more income. Faham? Jadi you duduk kat sini jangan buang masa. Dia bukan group channel, channel-channel, group-group. Group discussion, you kena join group discussion. Yang dia bagi tu link channel. Okay? Boleh? Tapi buka akaun tu kalau belum. Ha, macam tu. Okay. Alright. Saya bagi you terus case study. Untuk pembelajaran you eh. Okay, kita habis kat sini. Sebab kalau aku bagi banyak, aku takut kau bukan saja hijau. Takut kau jadi biru sekali. <laughs> biru lebam sekali. Bagi okay, tepi sini. Email ke support Okta. Email ke support Okta. Okey, email support Okta. Lepas tu macam ni lah. Siapa yang ada problem sebagainya, saya tolong you juga. Allah, korang ni lemah betul ya. Okey, ni <laughs> Mira bising sebenarnya. Hubungi kita punya manager. manager saya lah. manager dia. sebab dia uruskan kontak ni. Ini khas. Bantuan je. Bantuan saya. Bantuan Jero Azrul. Faham tak? Ini bantuan aku. Sukarela ni hubungi Mira untuk bantuan bagi screenshot akaun 6010 237 0055. Kalau dia marah cakap zero zero tunggu. <laughs> Sedih dia kan. Okey boleh tak you hubungi ni? Mira 010 bagi tahu dia ini bukti akaun dan dia akan dia dalam grup. Ah ya dah ada akaun. Oleh macam tu. Aku tolong kau sekarang ni. Tukar IB tu sebenarnya untuk ramai buat. Tak payah fikir IB lah sebab aku tak fokus dengan IB. Kau buat apa yang kau buat je. Kalau aku buat juga, kau bukan saja mak kau hijau biru sekali. Okey? Faham? Boleh? Faham tak? Del. OktayNESI for Education Malaysia tu channel. Grup grup grup. Okey grup. Tu channel grup-grup. Group tu kau bincang yang kau cakap aku cakap aku ada kau ada channel tu kau tak boleh bincang betul tak kau tengok maklumat je. Ini aku tolong kau ni. Sila bank in dekat aku sikit. <laughs> Bila dah kaya bank in aku sikit. Kau miskin tak payah. Okey. Bonus macam-macam. Oktab -macam. aku tengok bukan saja bonus macam ni bagi. Okey, so sekarang kita pergi seterusnya. Last, konsep break dan retest. Okay, konsep market structure, break, retest. Ini adalah sangat penting. Break bermaksud signal trend dan retest bermaksud ialah zone entry. Jadi asas kefahaman mesti faham macam mana nak kenal pasti trend dan mencari tempat mana nak entry lah. Ini asas dia. Lepas tu baru kita cari tempat exit. Exit nanti. Boleh? So cara dia simple je. Simple eh? simple, Simple habis dia jadi simple eh? Ok cari dia simple eh? Sekejap, nak bagi contoh. Cari contoh. Ya, yang yang clear. Ya. Ok. Ini contoh. Weekly dah pula kan? Jangan sangat. Ok. Ini contoh. Saya ambil contoh. Yang you dah belajar sepanjang 2 jam lebih yang lalu, ini yang you dah belajar. Sepatutnya Okay, saya nak tanya you, trend dia apa sekarang ni? Saya nak buat apa tu peraduan sikit. Ya, ha, peraduan. Maksudnya ialah you cuba you belajar sikit. Kan apa apa benda yang you nampak sekarang? Trend dia yang mana satu? Ah ha, trend dia mana satu? Acaota ha, Ah, dah nak habis dah. Dan aku dah lari masa. Aku selalu kena bising lari masa bang. Okay. Trend dia apa sekarang ni? Apa nama candlestick dominant setup dia? Apa yang menguasai setup CS lain? You dah belajar tadi. Candlestick trend downtrend. Candlestick continuation downtrend. Candlestick trend uptrend. Candlestick candlestick uptrend downtrend. Apa bujadah semua tu kan? Ini nama dia downtrend. So mana satu? Mana yang menunjukkan trend? Satu, dua, tiga, empat, lima enam, tujuh. Mana menunjukkan trend semasa? Trend semasa mana? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mana satu yang menunjukkan trend semasa? Come on. Ha? Mana satu yang menunjukkan trend semasa? Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. <tuh -tuh. Yang menunjukkan trend semasa ialah nombor lima. Very good. Nombor lima. Nombor enam betul. Tapi terus nombor lima. Okey. Sekarang ni pergerakan market. Kalau awak nampak. Iaitu dia mengalami satu break. Betul? Satu break kena sekuensi. So maksudnya lah, ini nama dia break. Ini pergerakan dia. Eh. Mami kalau pening ini adalah asas market structure. Ini dia kena sebagai break. Ataupun signal A. Break. Kemudian dia break dia apa? Dia break support sekarang. Support apa? MA pink Ada ha, break support MA pink Faham? Dia break support, MAP. So, maksudnya dia nak downtrend. Tapi, macam mana nak entry? Kena menunggu wajib. Tak ada kompromi, tak ada nego. Mesti wajib guna retest. Mesti wajib retest. Retest kat mana? Retest pada resistant. Kalau dia break support, kena tunggu retest resistant. Kalau dia break... Um... Tak, kenapa dia jadi macam ni sebenarnya? Bergerak-gerak dia tadi ni. Hegan aku. Okey. Oh. Ah, ha, ni. Kalau dia break ah ha, betul. Kalau dia break support, tunggu di resistant. Kerana market bergerak secara break retest, ABC dan mengikut zigzag So ini adalah kepercayaan kita lah asas. Okey? Jadi bermaksud bahasa lainnya ialah macam ni. Ini ialah trend Okey, ini ialah trend. Trend apa? Down trend. Dan itu adalah entry. Ah, entry. Bermaksud pergerakan dia daripada satu harga yang dinamakan sebagai X. Okey, maknanya daripada mana-mana lah. Break dikatakan pergerakan dia menjadi A. Iaitu signal trend break Dan juga B adalah dikenakan sebagai retest Okay Dan juga C Dikenali sebagai pergerakan Mengikut major trend Major tu berdasarkan CDS semasa Siapa yang baru kau mungkin agak pening Tak ada t flat, tak ada Pergi kat sini, konsep break retest So berhenti kat sini je Okay, so saya bagi contoh lagi Saya bagi contoh lagi Faham ini sahaja. Cukup. Lepas tu kita akan aplikasi sini. So kalau you betul-betul serius, please join. Please join hari Senin ni, please buka akaun dengan Okta. Aku pukul kau seko-seko ke. Kan aku tarik telinga kau seko-seko ke. Faham? So sekarang ni, pergi dekat sini, ini konsep dia. So bermaksud kalau saya ambil sampel lain, katalah saya ambil sampel lain, H4. Dekat mana nak entry Saya ambil Katalah kau buka sekarang ni Kat mana nak entry Kau patut dah Dah laju gila Dah sepatutnya kau sekarang eh Okay Pergi kat sini Mana satu Hmm Mana satu Mana satu Ini adalah trend. Candlestick downtrend. Entry kat mana? Ha? Entry di MA. Purple. Maksudnya tengah market tu naik. Tengah bergerak macam tu. Candlestick retest. Entry kat sini. Masuklah. 10.00 lot. Kaya terus. Oh, dah buka reading topi, okey. Boleh? Jangan masuk 0.00. Test dulu 0.01. Pukul kau ke. Okey? Alright. Boleh? Okey. Very good. Faham tu? Okey. Jadi sekarang ni saya bagi test lagi. Euro JPY ke okay, EURJPY Mana trend mana entry? Ha? Mana trend entry? Entry buy ke entry sell? Nah, sepatutnya tadi mami hilang ke mana tu? Pain tu betul. Sabar mami, buka je kau mami belajar ni satu satu. Belajar tak apa ulang-ulang ulang. Kau ulang 6 bulan pun mami kan. Garanti seumur hidup punya income. Ni. Yang tu macam mana tu? Buy ke sell? Hmm? Nak buy ke nak sell? Kita nak buy sebab dia uptrend dan sini adalah dia punya trend dan sini adalah dia punya entry. Dia bergerak macam mana? Naik atas macam ni. A. B. Dan juga. C. Jangkaan kita. Habis kalau dia turun ke bawah macam mana? Nantilah. Itu yang kau akan belajar. Faham tak? Asas-asas dia. Entry dia wajib lah. Entry pertama tu wajib. Faham? Buk, mami bukan saja save life follow oktob punya program follow je follow pejam mata follow you akan dapat confirm guarantee 100% guarantee buy dekat support support dia lah ping ha, macam tu Okay kita pergi pair lain GBP CHF buy ke sell GBP CHF come on GBP CHF, buy ke sell? Ini buy ke sell? Candlestick trend uptrend. Dan buy di pink. Maksudnya dia bergerak kena je masuk. Faham? Yes. Pergi pada GBP CAD. Buy ke sell? GBPCAD. Come on. Cell n 3D. Siapa yang buatkan dia cell? Mamat ni. Yang lain tak valid. Dan ini adalah cell zone. Very good. Yes. Untuk GBP card, H1 adalah cell. Okay, kita pergi kepada AUD, AZD. Baik ke cell? A U D Z D sekarang ni You jawab tu kebanyakan betul lah tadi eh? A U D and Z D Baik kesal? Hmm? Baik kesal? Come on Like sikit like sikit Tolonglah like sikit Bagi like tu jadi 200 Come on 257 Like 170 Like lagi 30 lagi Boleh tak? Tolong saya 30 orang lagi like Tolong like Kau jangan like dua kali Kalau kau like dua kali Dia jadi unlike Ini adalah buy. Very good, very good, very good. Very good. Clear cut macam tu. Tapi macam mana pengurusan risiko kita pergi kemudian lah. Okay boleh? Alright. Yes, very good. Faham? Okay. Clear lah tu. Lain clear dah. Very good. Buy. Habiskan duit semua. Boleh? Faham? Alright. So thank you so much. Kita akan jumpa lagi dan insyaAllah you akan faham macam mana cara dia pengurusan dia dan juga cara penggunaan yang tertentu insyaallah dan you akan nampak macam mana cara definisi-definisi semua dan cara kaitan-kaitan yang perlu digunakan dan juga kefahaman-kefahaman yang boleh diteruskan dalam bentuk pembelajaran dan pembelajaran ni kena berterusan dia tak boleh singkat faham eh dia tak boleh singkat dia kena berterusan dia tak boleh singkat Dia kena ber Berterusan Faham? Dia kena berterusan Dia tak boleh singkat Boleh? Alright Ya yeah. kena faham Tak kisah candle bull atau bear, Dia boleh bergerak-gerak Pada tempat yang seterusnya okay. Jumpa lagi dan salam hormat Jumpa lagi ah, Aku silakan dah sikit Takut yang terkejut kan <laughs> Jumpa lagi Thank you so much Jumpa terus Dan kita akan jumpa lagi oh. Hujur, oh. Kan? Jumpa lagi Sekarang Jumpa Lamp lagi Jumpa lagi, Lamp lagi. Lamp lagi. Lamp lagi. Come on apa, ulan, ulang, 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 tak ulan, ulan, ulan. yeah! Tengok yeah. balik, tengok balik sebab benda ni sangat penting. So, kena tengok, kena tengok, kena tengok, kena tengok, kena tengok, kena tengok, kena tengok juga. Kena tengok sikit-sikit. Jumpa hari Isnin, pastikan buka akaun dekat... Uh, ...Oktar dekat bawah tu. Come on. InsyaAllah, insyaAllah. You akan faham, you akan nampak lagi uh, jauh. Dan you dapat macam jalan ni. Alright. Jumpa lagi, salam hormat. Yes. Come on jumpa lagi. Thank you so much. Come on. Come on. Thank you so much. Jumpa. Okay, jumpa lagi. Alright, all the best semua. Assalamualaikum. Saya Coach Yurus dan Akaya Berjaya di Sekuangan Masa Kesihatan Hubungan dan Fikiran Baik, Konsisten dan Profitable Trading. Jumpa lagi. Thank you so much. Pasal support dan yang paling penting you membahagiakan diri, memperbaiki diri you supaya ada perubahan dalam hidup kita. Jumpa lagi dan Assalamualaikum. Jumpa lagi.